Alright. Test 1, 2, 3. Test 1, 2, 3. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi, pagi, pagi. Okay. Adakah you all boleh mendengar suara saya dengan jelas? Kalau boleh dengar, cuba komen satu. Test 1, 2, 3. Test 1, 2, 3. Alright. Satu. Oh, seorang je dengar ni. Yang lain ni okey. Okay. Test, test, one, two, three. Test, one, two, three. Oh, ada. Uh, baru dua orang. Yang lain, yang lain, okay. Okay. Oh, Tajoh, Suri. Lagi? Test, one, two, three. Test, one, two, three. Dekat you all boleh dengar suara saya dengan jelas. Alright. Uh, Zahari ada. Uh, malam ni tak ramai ni. Tapi, uh, bagus juga kan? Hmm, <laughs> boleh kita... Boleh kita berborak panjang sikit lah. Okey. Okay. Uh, Sebelum tu saya mengucapkan ribuan terima kasih lah pada tuan-tuan, uh, perempuan yang mengambil keputusan lah untuk mendaftar menjadi tim GoGrimatrix ataupun kita panggil GM Hub lah kan. Hmm. Sebelum kita bermula, seperti biasa kita mulakan kita punya majlis ni dengan bacaan Al-Fatihah supaya majlis kita ni berjalan lancar insyaAllah. Right? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Okay so um, sebelum tu saya perkenalkan diri but before that saya uh, you all ni memang saya mute kan Tapi nanti saya buka lah kan sebab kalau ramai sangat tu nanti semua orang bercakap uh, jadi macam pas pasar ikan kan Tak dengar pula kan uh, yeah. So nanti saya buka lah you. so sebelum tu saya perkenalkan diri saya nama saya Wahi Abdul Rashid Uh, saya merupakan pengasas Kepada Go Green Metric ha, Yang sebelah saya ni siapa? Saya adalah Nosheli Kamilia Abdullah Saya bukan Helena, Helena tu Adik saya <laughs> uh. Saya adalah pengasas bersama Go Green Metric uh. Saya suami dia, ni isi saya Kita, kita orang ni Daripada awal Green Metric Sampai sekarang lah. ha, uh. kita. So uh, Nak tanya saya pun boleh Nak tanya Puan Shelley pun boleh kan uh. Alright, lah saya uh, buka you punya ni. Alright. Ah uh, so sesi ni sebenarnya uh, kita seolah-olah macam you datang jumpa saya dengan Puan Shirley dan you boleh bertanya direct. Sebenarnya video-video tutorial tu sistem semua tu saya dah sediakan. Hmm. Uh, macam lepas you daftar, uh, kita bagi you uh, channel Telegram tutorial GM Hub. So dekat situ saya dah bagilah basic punya apa langkah-langkah uh, kan daripada langkah satu sampai langkah tujuh. Alright. So you buat je uh, setiap step tu. Dan last kali dekat langkah tujuh tu saya cerita tentang sistem lah kan. So make sure uh, you tengok. Mana yang baru join, baru daftar apa semua tu Uh, tak apa you, you tengok dulu ni Dan kalau ada soalan tanya je hmm. uh, Tapi yang sesi ni sebenarnya Kita buat untuk uh, You dah tengok semua video-video tu tak, tak faham tanya hmm. Alright So uh, untuk sesi ni Kita ada masa dalam 2 jam lah kan uh, Kalau you all ada soalan nak tanya ke semua, Boleh tanyalah mana yang Tak faham kan tadi pun saya ada jumpa uh, Yang uh, Baru nak join jumpa-jumpa uh, jumpa -jumpa semua uh, terus dia daftar kan. Mm hmm. So banyaklah kita bercerita dekat 3 jam jugalah. Hmm, betul. Alright. So kalau you nak bertanya boleh unmute you punya mic ataupun nak tanya dekat chat pun boleh. Ada tak nak tanya soalan? Abang ab, uh, abang uh, buka kan dia punya ni. Boleh. You orang boleh unmute okay. kalau nak tanya soalan lah. InsyaAllah. So sesi ni macam you datang jumpa kita orang lah kan. Sebab apa tak semua orang boleh. Uh, boleh datang jumpa. So, so ini kalau ada soalan nak tanya boleh. uh, banyaklah yang tadi lah yang tanya kan. Oh macam mana saya nak apa uh, masukkan kereta saya dalam uh, website GoGrimatic. Uh, so banyak yang tanya kat situ lah kan. Sebenarnya sistem GoGrimatic ni dia bukannya masukkan kereta. Uh, setiap orang bila you daftar <coughs> sebenarnya you kita sediakan Uh, link website lah kan uh, macam gogreenmetric.com/ada dia punya kod lah so bila you daftar je, kita punya sistem tu you ada satu link khas uh, kalau you bagi uh, link tu dekat customer customer tu booking booking tu akan masuk dekat you punya email so bila masuk dekat you punya email uh, kalau you ada creator kan kalau macam customer tu booking creator tu you ada uh, you approve customer bayar and then you deliver lah kereta. And then dekat sistem kita tu lengkaplah dengan borang sewa, digital semua ada kan. Satu lagi kalau you dapat booking, you tak ada kereta. Ha you tak ada kereta, you kena tanya dululah dekat dalam group Jam Hub. Hmm. Group WhatsApp lah kan. Jam Hub booking, tanya dekat situ ada tak siapa-siapa yang ada kereta pada tarikh scan-scan So nanti kalau ada Jam Hub tu dia ada kereta dia akan contact you lah kan. Ha so uh, kalau melalui sistem, uh, you minta email Jam Hub tu And then you masukkan dalam you punya sistem kan. You masuk email GM Hub tu. And then you click button. Booking tu akan pergi ke dia. Uh, so customer akan uh, dapat invoice. Dapat invoice. Customer kena bayar lah. Uh, bayar tu kepada Greenmetric. Greenmetric uh, dapat je payment. Uh, Helena yang akan tolong check lah kan. <coughs> dapat payment. Dalam masa 24 jam. Uh, Greenmetric akan transfer kepada okay. you lah. Uh, live streaming dah buat? Dah. Ha. Uh, yeah. hmm. Dekat dalam uh, Sekejap saya tengok hmm. Oh ada lagi yang request eh? hmm. tak apa streaming dah ada hmm. So alright <coughs> So sebenarnya uh, Saya pun ada juga buat live streaming dekat Facebook hmm. uh, Tapi saya more fokus on Zoom lah Siapa yang daftar ni uh, Kita bagi link Zoom Yang dekat Facebook tu uh, ada yang tak daftar lagi kan tapi boleh tanya je ha, nanti kemudian saya uh, boleh jawab lah <tuh> eh ada soalan tak so far semua senyap ni test 1 2 3 test 1 2 3 okey saya sambung cerita tadi uh, kalau macam uh, you pass you pass booking tu kepada GM Hub so nanti customer bayar ke Grimetric Grimetric check duit ada ke tidak lepas tu uh, kita ambil 1% Uh, payment tu akan pergi dekat you 99% Dan you akan uh, Transfer duit tu kepada uh, GM Hub yang supply kereta lah ha, So dekat situ lah Kita punya syarat Dia punya commission tu uh, 10% Tapi ada juga yang Owner kereta GM Hub ni Yang uh, bagi mungkin uh, 20% 30% uh, Yang tu uh, You kena tanya GM Hub tu lah ha, Kadang-kadang dia orang ni Nak nak buat sale kan ha, So dia akan bagi harga agent yang cantik lah <coughs> Invoice system auto isi kan tuan. Invoice system. Uh, maksudnya macam mana tu? Macam uh, kalau customer booking online kan. Dia macam ni dia punya uh, proses dia. So kalau you ada link. you uh, Kalau ada uh, you bagi link customer booking. So booking tu customer tak boleh bayar tau. So you ada dua option. Satu. Ya, saya off dulu saya punya WhatsApp ni bising. Okay. So dengan telegram ke Okay. so uh, customer booking kan booking tu dia panggil dia status uh, waiting for confirmation so you ada ada dua options sorry you ada tiga option lah satu you accept you accept customer bayar you kena deliver kereta lah yang kedua you accept dan you pass job ah uh, you ni yang pass job ni you bagi dekat GM hub yang uh, boleh supply lah yang ketiga lah sekali you dah tanya, you pun tak ada kereta, uh, you dah tanya semua, uh, so you boleh decline. Alright, so kalau you accept, uh, and then automatic customer dia akan dapat satu lagi email, uh, so dekat email tu dia ada uh, status invoice. Uh, so customer dia boleh bayar online lah kan, dia boleh bayar pakai kad kredit ataupun uh, online transfer kan. Itu melalui sistem lah. Tetapi uh, banyak juga jam hub yang uh, tak menggunakan sistem dia masih lagi uh, offline ha, customer whatsapp dia dia ambil detail apa semua then dia tanya manual and then uh, dia buat semuanya masih lagi uh, manual lah kan hmm. saya teringat macam kita sediakan sistem tu masa kita develop sistem kita dah ada banyak database customer kita masa tu lebih ada 10000 database Betul. customer kan so customer duk telefon mesej apa semua kan so kita dah tak terlayan apa kita buat adalah kalau customer nak sewa kereta kena booking online So masa tu kita dah ada banyak database customer. Kalau 1% pun, kalau 10,000 ada 1% maknanya dah 100 satu hari 100 orang yang akan booking kan. Tak ada masalah. Tapi you all yang baru-baru ni kalau you push untuk customer tu booking, dia punya closing tu agak rendah lah. sebab apa? Tak semua customer dia nak booking secara uh, online. Dia orang prefer uh, offline. So offline tu yang you kena WhatsApp lah kan. Tanya dia nak kereta apa, bila dia nak pakai, return bila, apa semua kan. So you kena, uh, kalau you ada kereta, you supply lah kereta you. Kalau you tak ada kereta, you tanya dalam group. Kalau ada hub yang boleh supply, uh, untuk you pass job pun ada tiga cara lah kan. Uh, yang pertama tadi yang saya cerita, uh, secara online kan. Yang kedua, uh, ni offline lah. Offline maknanya you uh, dapat detail uh, booking tu. You tanya dalam Group GM Hub Booking WhatsApp kan Group WhatsApp And then Kalau ada owner kata Okay dia ada kereta So you boleh minta Payment uh, Daripada pelanggan Apa aku punya ngan ni <laughs> Luka So you boleh minta Payment daripada pelanggan uh, And then You bayarlah harga agent Kepada GM Hub Yang supply kereta Okay uh, So you ambil commission Saya uh, siap. Ada juga yang ketiga Macam saya lah Saya macam Malah nak handle Sebab Saya pun banyak benda Nak handle Mesej pun semua kan So kadang-kadang kawan saya Eh Wahi aku nak sewa kereta kat sekian-sekian ha, So saya pun tanyalah dalam grup Siapa-siapa yang ada Saya terus bagi nombor telefon kawan saya tu Dekat uh, Jam Hub Yang boleh supply kereta Nanti Jam Hub tu dia deal direct lah kan uh, Tapi saya tak Biasanya saya tak minta pun commission uh, Tapi kalau macam you all Syarat dia adalah uh, Minimum 10% lah ha, uh, Kalau ada Jam Hub yang You dah bagi customer kat dia And then dia buat the, je tak nak bayar apa semua you just inform je saya. so kalau betul dia memang macam tak jujur apa semua so kita terminate jelah. Masa so kita naik niaga ni kalau boleh sama sama lah berkongsi rezeki kan. Uh, faham tak? <laughs> saya duk cerita-cerita ni tak ada soalan. Hmm. Macam mana? Ada soalan uh, tak? Ha uh, tu ada raise hand. Oppo CPH. Oh you all tak boleh 221. You uh. tak boleh Haa uh, Sekejap Rasanya you Oh You tak boleh unmute lah uh. Dah saya dah ni Cuba tengok Unmute un, Unmute Yourself Dapat tak? Test test <coughs> Oh tak kata lagi Tapi tak apa Tanya je <laughs> hmm, Apa yang rasa Ada telontak Apa Telintas dekat kepala tu Apa benda nak tanya Tanya je tak boleh amir <tuh> tu dah boleh tu Oppo CPH2211 nak tanya soalan kalau tak ada nak tanya soalan you boleh amir lah takut nanti terganggu orang lain kan uh, tak boleh amir Halik tadi dah boleh dah Halik tadi kan tak CPH apa Oppo tu tu dia dah lah. dah amir dah tapi dia tak cakap pun Ada tak soalan? So saya C ni memang saya buat uh, supaya kita boleh bertanya soal jawab apa semua kan. Alright. Ha, sebab tu saya minta you daftar awal lah. <laughs> kalau daftar last minute semua, you tak sempat nak tengok benda Betul. tu semua. Tapi hmm. tak apa je uh, make sure you tengok dulu. Alright. Okay, macam uh, kalau you tak ada soalan, saya bercerita lah kan. Saya cerita. Uh, cas penghantaran oh ok bagus cas penghantaran kira macam mana ya contoh base di KL tapi kena hantar kereta kat Kelai. dah dah uh, tak benarkan amiot uh, dah tu kita dah benarkan dah amiot uh, uh, so kan tu kan? saya uh, mute ni Nah tu. Okey, cuba tengok. Dapat tak? Test test 1 2 3. Ha Oppo CP. Tapi eh Oppo tu kan jadi dah dah tu. Hmm. Dia ada mic tak? Ha ah, you ada join mic ke apa ke sebab kalau kadang-kadang dia dia macam tak berfungsi dia punya mic. Boleh tak bercakap? Okay, ada soalan tu, B. Ah. Uh, charge Memang tak boleh. Charge. Mute lah, mute all. Eh. Jap. Try tengok. Dapat tak? Ah, uh, boleh, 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 boleh. Okay. ada soalan tak? Okay, ni charge penghantar. Uh, siapa ni? Uh, uh, bagi dia bercakap dululah. Oppo ni. Siapa tadi tu? Oppo eh? Dia tertekan kot Bih tu. Bukan oh. nak tanya pun. <laughs> Okey lah saya baca soalan sini. Uh, charge perhantaran kira macam mana ya? Contoh best di KL tapi kena hantar kereta ke KLIA. Okey siapa nak jawab ni? Hmm. Uh, tak apa saya jawab lah. Ha. Okey uh, charge perhantaran ni uh, macam biasa jam hub. Dia ikut Uh, harga e-hailing lah uh, Tapi hmm. kena inform Customer jugalah uh. Kan okay, So uh, Dia nak ke nak Sewa kereta Lepas tu uh, Nak hantar dekat Sekian-sekian uh, So dia kata Okay Yang ni lokasi jauh uh, Kalau nak Hantar dekat KLIA uh, Ada cas Sekian-sekian Dan Cas tu biasanya Dia orang akan uh, Ikut uh, E-hailing lah Grab ke Apa semua kan Kalau customer setuju Okay On Tapi ada juga customer yang uh, tak nak bayar lah. So kalau tak nak bayar suruh so dia datang ambil sendiri lah. <laughs> kan? Alright. Okay, menjawab lah soalan tu. Okay, so uh, okay. saya nak tanya sekiranya dapat customer berapa lama nak check customer punya background? Oh. Uh, Okey untuk customer background ni kita ada dua sistem lah satu uh, PSS public search system hmm. yang tu sekejap je memang kita anytime Helena boleh buat anytime tapi Helena pun manusia juga so dia, dia minta tengah, tengah malam, tengah -tengah malam so office hour lah yang tu memang sekejap je yang satu lagi yang record daripada pihak berkuasa yang tu dia kita punya KPI 24 jam tetapi yang orang yang handle tu pun kadang-kadang dia ada kerja lain dia cuti kan so dia boleh pergi sampai 72 jam alright 3 hari lah macam tu kan yang terbaik uh, ni lah booking yang apa yang advance lah maksudnya daripada tujuh hari seminggu sebelum ke ataupun tiga tiga hari sebelum ke itu yang terbaik supaya you all boleh check kalau you all nak check lah. Hmm. Ada juga yang baru ni GM Hub uh, dia sewa kereta lepas tu customer dia tu ada rekod curi curi barang curi bangunan so dia dah dia dah panic kan Uh, hmm. Lepas tu dia mesej saya Dia tanya Eh uh, Chowahi Dia dah hantar Dia dah bagi kereta Bila hmm. customer tu dah Seru hari lah Baru dia tahu customer tu Ada rekod jenayah lah kan hmm. Dia cakap Kalau aku jadi engkau Aku ambil balik kereta lah hmm. So customer tu pakai Then return Tak ada masalah apa-apa And then dia tanyalah Customer ni kan Rupa-rupanya customer ni Tu kek dia yang dulu lah Kek dia dulu Sekarang ni dia dah insaf Dia pun dah kerja Dia dah ada production company Dia sendiri kan So okey lah kan <laughs> So kadang-kadang orang yang ada rekod jenayah ni uh, mungkin itu kisah silam dia lah. Kisah silam dia mungkin dia dah bertaubat semua dan dia pun tak ada masalah. Tapi uh, macam si kita punya JM Hub tu dia tanyalah kan. Okay saya tengok you ada rekod ni apa semua kan. Uh, minta dia explain lah. Oh ini cerita saya masa zaman saya muda-muda dulu -muda kan. Uh, masa tak cerdik lah sekarang ni dah dah, dah tua apa semua kan. Dan dah ada bisnes sendiri apa semua. Kan. Okay lah. Faham tak? <tuh> Alright. Suara tak dengar Nak klik apa ya tuan Ya Rabi <laughs> Kalau you tak dengar You keluar You masuk balik lah nah. Saya nak tanya dalam Group Untuk kawan-kawan GM Hub Untuk bertanya kereta tu Group yang mana satu ye ya? uh, Dia ada Kalau yang booking. Untuk uh, booking tu GM Hub booking uh, Internet sangkut-sangkut lah nah. Alamak kan Nah Internet you all ke Internet kami Kami okay je ni <laughs> <laughs> Okay So security deposit Dah, dah cerita Okay security deposit ni very interesting. Memang hmm. menjadi persoalan banyak orang lah kan. Uh, kalau dululah kita punya syarat RM300 uh, ke RM1000. Hmm. Dan kalau customer tu pulangkan uh, dalam uh, kereta tu tak ada saman, elok apa semua, you kena refund balik uh, security deposit tu dalam masa 10 ke 14 hari bekerja. Uh, itu kita punya polisi lah. Even dekat kita punya Uh, term and condition dekat website Dekat kita punya borang sewa pun ada Dinyatakan lah tentang security deposit Tapi baru-baru ni saya ada berborak Dengan saya punya kawan lah. Kawan saya ni dia buat Bisnes kereta sewa dekat Langkawi So sebelum tu pun dia pun memang ambil security Deposit. Cuma dia kata security deposit Ni tidak membantulah kan Satu nak Menambah kerja dia Lepas tu uh, kalau Ada masalah pun security Deposit pun tak settle pun kalau setakat RM300 pun semua tu tak settle So apa yang dia buat? Uh, nak tahu tak apa yang dia buat? Uh, kan. So macam mana dia buat benda satu benda ni? Uh, dia tak ambil pun security deposit menyebabkan dia punya sale tu double. Uh, ada tak nak dengar? Test test 1 2 3. Ah kalau nak dengar cuba komen 2. Saya saja je kan. Ah uh, nak. komen 2. Sila sila sila. Uh. Uh, komen 2 kan. <laughs> Alright. So ah uh, okay. kawan saya ni Uh, so saya borak-borak dengan dia uh, Pasal security deposit lah Apa yang dia buat adalah uh, Customer ni uh, Dia akan minta customer ni Jawab 12 soalan ha, 12 soalan Kalau so soalan tu Memenuhi apa yang dia tetapkan Customer ni tak payah Bayar security deposit uh, Soalan dia tu saya tak nak lah tanya, Saya tak boleh lah nak tanya apa benda ni kan Sebab tu itu company dia tetapi saya rasa apa soalan-soalan yang dia tanya tu, dia nak mengenali lebih dekat tentang customer lah. So saya pun, uh, actually saya dah ada draft lah kan, kita bincang dalam group. So uh, kita make sure lah customer ni, yang penting kita tahu umur dia. Uh, umur dia 23 ke 65. I mean, daripada soalan tu kita dah boleh filter pelanggan yang kita nak. Uh, umur, lepas tu uh, pengalaman memandu dia. Ha, kalau 5 tahun ke atas tu maknanya chances untuk dia tak, tak bayar security deposit tu tinggilah. Ah ha, kalau macam baru dapat lesen ke semua tu you kena bayar, kena bayarlah security deposit kan. Lepas tu pekerjaan. Ah ha, dia ni kerja government ke kerja swasta ke kan nama company semua kita minta, minta dia bagi kan. Lepas tu last sekali uh, Account media sosial. Facebook ke TikTok ke Instagram ke yang betul bukannya yang fake. So kalau customer ni boleh bagi uh, umur pekerjaan dia dengan media sosial dia dia boleh bagi so customer ni tak perlu bayar security deposit. Uh, so and then saya punya kawan dia kata memang customer ni dia lebih sanggup menjawab soalan tu berbanding bayar security deposit. Dan benda ni menyebabkan dia punya sale tu naik double dan dia punya pekerja tu jadi kurang. Ah uh, dia sebab kalau you pegang security deposit kan satu nak kena pegang, nak kena refund, nak kena semua, semua masalah. Lepas tu macam kalau ada saman apa semua tu Sebab dia dah kenal customer tu kan Dia dah dapat detail Kalau ada saman apa semua Dia just message je Okay ada saman bang kan eh? uh, Boleh tak bayar So customer tu nak lari kat mana Sebab apa dah ada detail kan hmm. uh, Macam GM pula Kalau uh, ada saman apa semua Ada masalah apa semua Minta dia elok, elok So kalau customer ni Buat buat dirt je Buat perangai Tak nak bayar apa semua So Grimetric akan masuk Kita bantu you to Untuk tolong sitoskan pelanggan Faham tak? tak. Dia biasanya kalau yang ekonomi especially macam pelancong memang uh, kita tak perlu letak deposit pun kan betul tak? Uh, tak perlu pun. Macam saya kan saya ada juga cerita tadi tu macam saya deposit ni saya gunakan just untuk nak uh, reject booking tu. Kalau saya memang uh, dia macam macam saya was-was dengan dia and then saya try minta Okey boleh tak sediakan deposit uh, security deposit 300. Ah uh, bila dia dapat sedia maksudnya oh okeylah uh, pelanggan ni dia okeylah kita boleh terimalah. Ha uh, tapi kalau saya nak reject memang saya minta 1000 terus. Ha uh, <laughs> uh, ni kita kena tengok jugaklah kita punya pelanggan ni dia orang yang macam mana apa semua kan. Uh, itu je. And then contoh kalau untuk luxury punya car orang tu memang ada duit. Ha. ha kalau orang yang ada duit memang tak salah kita minta deposit. Uh, security deposit. Uh, yang deposit yang biasa-biasa ni untuk yang ekonomikal. Ah uh. alright. Faham tak? Boleh eh? Okey. Satu lagi pasal security deposit ni macam uh, hmm. saya tengok kita punya team dekat uh, Kota Baru Tuan Saiful. Tuan Saiful tu dia share lah dia kata uh, dia sampai tak ambil security deposit langsung. Hmm. Sebab Uh, dia dah buat bisnes kereta sewa ni Daripada tahun 2015 hmm. 2018 dia masuk uh, green metric, And then sekarang ni Dah 2023 kan hmm. So sebenarnya Customer dia tu Customer Orang yang, yang dia sama. dah kenal Dia dah kenal Regular so, customer uh, Nak sewa kereta Customer dia Nak sewa kereta WhatsApp je Dia terus sediakan kereta hmm. Tak payah nak Security deposit So Betul. saya nak you all pun Sampai ke that level uh, Bukannya Setiap customer Kena security deposit <laughs> Setidaknya uh, Kan uh. Saya just nak reject je baru saya minta. <laughs> Tapi kalau orang tu dapat bagi, okey lah kan. Uh, ha, dia macam tu. <laughs> macam saya nak nak filter pelanggan, ha. Uh. ada satu uh, story ni. Ada customer ni, dia nak sewa kereta tau. Lepas tu, uh, dia, dia, daripada malap sampai ke pagi. Hmm. Uh. Duk telefon-telefon nak sewa kereta kan. Saya saya kalau macam orang last minute ni saya rasa macam ha. Macam rasa tak sedap hati kan So cakap bos kalau nak sewa kereta Saya bagi link website Bos booking Bos booking. booking Daripada malam sampai ke pagi Sampai ke sudah dia tak booking kan ha. So bila dia tak booking Booking online lah booking online So saya pun tak entertain lah hmm. Alright. So saya biarlah <tuh> Lepas tu kita orang ada group tau Group WhatsApp dekat Bintulu So dalam group tu beberapa hari kemudian tu ada uh, Seorang pengusaha kereta sewa ni Dia cakap ada customer ni sewa Uh, tak bayar. Ha lepas tu dia macam tinggal kereta tu macam tu kan. Hmm. So jangan bagi sewa dekat orang ni. So saya pun cakaplah uh, boleh tak bagi nombor telefon customer ni kan. So dia pun share nombor telefon tu. U saya klik je nombor tu rupa-rupanya customer right. yang sewa kereta dengan dia tu sebenarnya dia dok telefon saya nak sewa kereta. Ha so sebenarnya <coughs> sistem yang saya kita create tu adalah untuk you Reject customer secara berhemah lah Ha, betul uh, kan? Sebab apa customer yang betul ni Yang genuine Kalau dia betul-betul Dia akan booking online Dia akan bayar online Tapi hmm. kalau customer ni niat jahat Dia akan bagi alasan lah Tak reti lah Tak hmm. ada email lah Tak tu lah apa semua kan uh, So saya perhati banyak Case macam tu kan? Kita suruh dia booking online Dia bagi macam alasan And then tinggal tengok dia, oh, Eh dia ni ada buat kerja lain dekat orang lain kan. Hmm. So sebenarnya sistem tu untuk filter. Hmm. Kalau yang macam last minute, you bagi link suruh dia booking online. Kalau dia betul-betul serius, dia memang akan booking. Hmm. <coughs> okay, G GM Hub tak ada app ke tuan? Aa, kita apps kita tak ada. Okay, tuan Harry dah tengok tak langkah nombor 1 sampai nombor 7? Uh, kita ada website <laughs> yang khas kita cipta untuk GM Hub <laughs> dan juga customer. Langkah yang ketiga, uh, dah buat tak? Yang langkah ketiga, uh, saya tanya Harry. Harry. STKS OGM. Uh app ni uh, coming soon sebenarnya dulu kita ada app tapi app tu anda, hanya untuk HQ ah uh. uh, lepas tu uh, sekarang ni ada dua company yang nak develop apps untuk uh, Google Metric kan saya macam apps ni nak develop ni satu kos dia sangat tinggi. Betul. Lah. Sangat besar. Uh, ini kalau kita develop pun belum tentu orang pakai. Dan kita buat bukan uh, kalau kita nak buat apps. Kita bukan fikir tentang Android saja Kita kena fikir untuk uh, pengguna iPhone juga. So benda tu kos uh, yang sangat besar. So apa yang kita buat. Kita sediakan website yang sedia ada yang memang mobile friendly. Faham tak? Dekat buka dekat handphone pun dia uh, serupa macam apps juga uh, Dia macam tu cuma yang kena login lah kan macam tu itu je uh, de de Tapi function dia semua sama tak ada masalah hmm. So lebih baik gunakan benda yang sedia ada uh, Berbanding nak develop uh, sebab kita dah pernah develop Dan kita banyak berhabis duit untuk benda tu Alright okay untuk GPS jenis apa yang terbaik tuan GPS ni kalau uh, yang biasa orang pakai uh, brand ProTrack eh ProTrack ProTrack ya, Pro tapi Pro sebenarnya uh, under GM uh, ada team kita yang develop juga uh, sistem GPS yang ni dia lebih canggih sikit berbanding Portrack. Portrack tu hanya untuk uh, monitor you punya kereta location kat mana. And then ada team kita ni dia develop uh, dia GPS tracker dia plus dengan sistem lock unlock Uh, pintu kereta Menggunakan handphone And then Yang GPS tu pula Kalau macam uh, Ada customer Buka bonnet kereta you Buka bonnet engine Sistem tu Dia akan hantar notification Eh ada orang Buka bonnet engine you kan Sebab apa Ada yang takut lah Nanti orang sewa kereta Curi sepepat kan So dia develop benda tu GPS tu dia uh, Brand dia Namanya Best track Best track Harga dia RM650 Dia GPS Plus dengan Sistem yang Lock unlock tu uh, Okay Uh, pasang dia dalam RM100 ke RM150 Ikut kedai lah sebab apa You beli je benda tu You boleh pergi kat kedai aksesori uh, Boleh pasang uh, GPS tu lah Dan kalau you pasang benda ni Kita dah ada tim yang pasang kan uh, Macam owner kereta tu tak payah jumpa customer Dia letak je kereta tu dekat pasaraya ke Dekat masjid ke Dekat hotel ke And then customer booking semua Dah bayar apa semua Dia bagi link dekat customer Customer boleh klik Sistem tu dia akan tunjuk Kereta tu kat mana Sampai je kat kereta Dia boleh Customer tu boleh unlock Lock kereta tu uh, Pakai uh, handphone uh, So dia buka pintu Dia ambil kunci Jalan lah uh, Jalan apa semua Bila nak pulang uh, Customer tu just ambil gambar Apa semua kan So dia letak dekat Kereta dekat tempat yang You tetapkan Kunci simpan dalam You boleh lock kereta tu Daripada jauh Uh, saya Kita orang pernah test tes. Saya duduk kat Perak uh, Saya punya kawan tu duduk kat Selangor So boleh lock Pakai handphone je So sistem ni uh, You boleh kerja je Apa yang you nak buat And then uh, Kalau customer nak ambil kereta You tak payah jumpa dia pun uh, So tapi mahal sikit lah Benda ni kan Total dalam 700 setengah Dalam 800, 800 lah Dia punya cost Alright. Alright. So macam mana nak set dekat Google App? Apa tu? Cuba uh, Wira JB. Cuba. <laughs> faham tak soalan dia? Google Ads ke Apps? <laughs> Google App. Google Ads ke App? Ah. Okay, so Wira JB nanti uh, apa ni? Cuba tanya soalan yang uh, fahamkan kita apa benda tu. <laughs> so kita tak faham soalan. Okay, so Fauzi lazim, lazim saya cadang supaya ada database uh, blacklisted customer yang boleh dikongsi bersama. Hmm. So saya cadang supaya dah, uh, eh, dah ada uh, Helena dah buat dah. Hmm. Uh, dah ada dah dalam group uh, sistem PSS tu ada dekat you tengok dekat dia punya uh, description tu dia ada bagi link mana-mana hmm. uh, customer yang dah ada rekod tu dia masukkan masukkan uh, dekat ada banyak situ. tu so you kena check dekat lah uh. so kalau kereta keyless macam mana tuan sebab kalau tinggal kunci dalam dalam mesti boleh buka unlock kan ha uh. yang tu kita dah test uh, yang develop ni Haji Yunus lah dia dia pun ada wildfire well yang yang push button kan uh. memang boleh buat uh. nah, tapi saya tak tahulah macam mana dia buat memang uh, bu memang boleh lah ha uh, kan tak ada masalah sekarang ni semua segala benda canggih. Uh, alright. Ada tak yang nak bercakap ke? Boleh unmute. Uh, salam. Maaf bertanya. Nissan X-Trail berapa rent untuk disewa? Dalam list tak nampak. Okay. Kalau tak ada, kalau mana-mana kereta yang tak ada, you just inform je Helena. Hmm. Nanti dia tolong masukkan. You uh, kena bagi gambar lah. Gambar kereta, uh, apa semua. Uh. Uh, lepas tu, uh, harga tu you tengok lah. You tengok, Uh, Nissan X-Trail ni berapa cc? 2.2 2000cc kan. you tengoklah kereta yang hampir sama. Ah. Uh, uh, you boleh follow lah. SUV ke apa ke uh, apa uh, 4x4 ke ah uh, so you kena tengok yang hampir sama sebenarnya sebab kita kita menggunakan perkataan uh, apa ni? Uh, similar so pilih je mana-mana and then kita boleh ni tapi kalau nak letak pun tak ada masalah Hmm. 2.0 7 seater. Wah, wow, oh, dia SUV uh, lah. SUV lah. Kalau tak ada dekat website, hmm. you boleh inform je Helena and then you boleh propose harga lah. Tengok harga lah macam mungkin you boleh follow CRV ke BRV kan. Hmm. Uh, oh, okey. Kalau kat Sabah tuan ada orang boleh pasang. Dia benda tu you hantar kedai-kedai yang pasang Android player yang pasang kedai aksesori pun boleh pasang. Dia Bet tak susah pun. Uh. Uh, ada tak senarai vendor Go Green Matrix Malaysia? Ada. Uh, nanti boleh minta Kak Boleh minta hmm. Kak Ada dia punya senarai tu Okay uh. So benda yang uh, Macam baru ni Yang pasal blacklist kan uh. Ada seorang tu Saya terkejut Dia check-check Orang tu perogol Anggoh oh, takutnya <laughs> Yang dapat booking tu Puan-puan Baik-baik lah sungguh lah dia So uh. Dan saya lah, Saya perhati banyak JMH yang baru Dia orang akan dapatkan Semua yang pelik-pelik kan uh. Tapi kalau JMH yang lama ni dia orang tak pernah check pun. Ha. So maknanya dekat situ dia orang dah ada database customer yang agak solid lah kan. Ha, betul. so benda ni uh, benda ni ambil masa lah kan. Hmm. HQ metric kat mana? Kita dekat Sepang. Assalamualaikum Encik Wahi dan Puan Helena. Ha. Saya Amy dari Sabah. Okay Amy saya nak memperkenalkan diri. Saya bukan Puan Helena. <laughs> Ini Puan Nusheli. Saya Puan Nur Shirley Camilia. Ha, ah. Helena tu adik saya. <laughs> Jangan salah, okay? Ha. <laughs> ah. ah, Helena kat Sarawak. Ha, ah, Helena ada kat Sarawak. Ha. Ah. <laughs> okay, HQ Matrix dekat mana? Okay. Dah jawab tadi dekat Sepang. Programmatic ah. area JB macam mana join? Saya masih lagi baru. Eh, bukannya Bukan you dah join ke? Siapa yang join Zoom ni patutnya dah daftar kan? Betul. Uh. Dah daftar kan? Tapi masih baru kan? Betul tak? Uh. Apa yang baru daftar make sure lah tengok dulu dekat channel tutur, apa channel uh, Telegram tutorial Jam Hub. So, uh, semua benda dah ada lah kan? <laughs> uh. dah daftar tapi masih baru. Okay. Okay so bila you dah daftar, you akan dapat message daripada Helena. Yang pertama, you akan dibawa masuk ke grup WhatsApp onboarding. Uh, onboarding GM Hub. Satu lagi link akan bawa you kepada Telegram Tutorial GM Hub. Okey, Telegram Tutorial GM Hub ni lah yang segala benda ada dekat situ. Ada tujuh langkah dekat situ. So you buat satu, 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 satu ikut step yang kita dah senaraikan dan kita ada juga bagi video dan segala benda lah dekat situ. Ha, uh, cuba tengok dulu, jangan risau. You sentiasa boleh masuk ke dalam grup tu kalau you dah join grup tu. Uh, grup Telegram Tutorial GM Hub. Uh, tunjuk sikit, boleh tak? Share screen. Ah, uh, saya, uh, share screen. Kan nak share saya punya? Baby tak join lagi dalam ni. Oh, tak boleh. Entahlah. Kena... Kalau tak pun saya join je, tak ada masalah pun. Kejap eh. Kejap nanti pon Shirley. Ah, uh, saya join sekejap. Stop. Okay. Sekejap hmm. eh. Sekejap eh, saya. Ini kan. Share. Alamak, uh, tolong buka share. Share. Hmm. Share. tah share kejap share screen kan hmm okey zoom okey you boleh nampak tak hmm Okay, se so saya buka ni nampak tak group tutorial JM Hub bila you masuk dekat dalam sini semua buka, daripada atas tu dia memang dah ada setiap uh, apa ni uh, link link untuk Zoom pun ada lepas tu nak tengok live streaming pun ada uh, uh, untuk sembilan video pendek lepas tu langkah 1 uh, ini langkah 1 So, you buat step by step. Segala yang ada link tu masuknya uh, dekat situ lah untuk you dapatkan segala maklumat. Okay, langkah dua buat uh, Google My Business. Semuanya dah ada kat dalam tu tau Ah, uh, cuma you kena tengok si uh, satu persatu dahulu. Okay, langkah tiga. Ah, uh, inilah langkah tiganya untuk sistem. Sistem STKO, STKS OGM. Uh, susah sangat nak sebut. Itulah sistem GM Hub. Uh, simple. Nak simple kan. Okay. So, uh, dekat sini ada video-video berkaitan. Bila you klik, contohnya you klik, klik ni, dia akan bawa you kepada step. So, step langkah tiga tu, dia ada sampai 10 step. Faham tak? Uh, so, jangan risau nak tekan. Nak tekan uh, link tu. Uh, so, dia memang dah ada dekat dalam tu. Okay, so kalau ada video berkaitan, ah, you tekan je ya. Ini adalah untuk macam mana nak uh, apa ni, nak tengok. Okay, taik go Nah, uh, so so dekat sini pun ada macam uh, mana nak edit video apa semua. So you buat je, you ikut je step by step dekat situ. So langkah empat seterusnya, ah, uh, yang ni adalah lebih kepada pemasaran. Uh, file poster, video tutorial. Uh, macam mana nak edit gambar apa semua kan uh, video tutorial uh, apa apa benda ni uh, so you boleh je check dekat situ okey so langkah lima sediakan soft copy segala quotation ini lebih kepada dokumentasi you boleh je buka dan download semua benda tu ha? semua ada kat dalam ni nampak tak Perjanj business card, contoh manual prosedur kerja, invoice, logo, perjanjian pajakan, So banyak je kat dalam tu. So you tekan. You tekan. Uh, jangan risau. <laughs> Kalau you tak sempat siapkan semua hari ni. Besok masuk balik tutorial je, Hub ni. Uh, you all memang sentiasa boleh masuk. And then langkah 6. You boleh mas ambil gambar, video dan testimoni. Uh, semuanya boleh ambil dekat sini. Uh, okay. So you download dulu. Contohnya macam gambar ni. You download dulu. Uh, download dulu lepas tu baru you post dekat you punya uh, save image dulu faham tak uh, jangan terus nak hantar ni ke terus kepada you punya ni uh, memang tak boleh lah uh, okey so langkah ketujuh uh, yang ni adalah lebih kepada slide video lepas tu ada segala group yang you kena join untuk you <coughs> ber-networking. So dan setiap group tu dia ada fungsi dia masing-masing uh, So jangan pula tanya uh, kalau saya nak uh, hantar ke bukit Apa ni kalau saya nak cari kereta saya nak hantar kat mana uh, So nampak tak tu GM hub booking dekat booking lah Pas kan betul tak <tuh> Kalau nak semak PSS uh, nak kat mana uh, sinilah link dia pergi masuk je link tu uh, gitu uh, so jangan jangan risau tekan je tak meletup okey jangan so, ambil ambil masa sikitlah uh -huh. sikit untuk you explore benda ni sebab benda ni uh -huh. Bisnes kita sewa ni benda yang susah tau so kita dah sediakan you just uh -huh. guna je ha uh -huh. uh -huh. ni tutorial you can always uh, apa ni type tutorial je kalau you dah masuk you memang akan sentiasa boleh tengok balik dia cakap lah, jangan marah kita orang pula. banyak benda kan. Memang betul. Bisnes ni bisnes yang susah. Uh, saya rasa semua bisnes susah kan. Macam saya, kita masuk company baru pun, saya ambil masa sampai 2 minggu untuk tengok, belajar apa semua, faham, uh, baru boleh shoot. Ha. Uh, alright. Okay, boleh. So, boleh eh. Yang pasal, uh, yang pasal uh, kalau Jam Hub dapat customer dari web, yeah kita dapat notification ke macam mana kalau uh, you akan dapat uh, email lah so dekat email tu you boleh set lah bila email baru masuk you dapat notification lah hmm betul. <coughs> saya heran bila saya belas lah, memang rasa so, nak bersedak <coughs> lah ha betul lah <coughs> ni dah jawab cara nak dapatkan title customer ah belum lagi ha. ah ha, itu nak jawab ah ha. So kalau uh, okay dia punya cara yang betul lah kan. Bila you buat marketing, you uh, fokus iklan you punya nombor WhatsApp. So bila uh, bila customer WhatsApp you, automatic lah, you dah dapat nombor dia kan. And then macam uh, saya suka cara uh, kita punya GM Hub yang dekat Kelantan macam mana dia closing kan. Dia tak pakai sistem pun. Uh, tapi dia punya closing tu sangat tinggilah. Ada uh, tak nak belajar? Kalau nak belajar cuba komen tiga kan. Ha, uh, yang ni yang very good lah dia punya flow kan. so uh, macam mana dia buat? Dia buat iklan uh, iklan lah dekat Facebook, dekat Google My Business apa semua dia iklan. So bila ada orang berminat nak uh, sewa kereta dengan dia. Eh, aku nak sewa kereta lah. Uh, berapa harga sewa? Macam mana kereta apa ada apa semua kan? So mula-mula dia dah ada template dah. First kali dia tanya customer ni nak pakai kereta apa bila pick up masa pick up dekat mana nak pick up uh, bila return semua dia, dia just minta basic saja basic tak dia tak minta yang personal punya information lah nama pekerjaan semua tak ada basic je kereta apa bila nak ambil bila nak return Okay, so customer pun okay lah, bagi just basic kan so bagi and then bila dia dapat uh, information tu dia check dulu kereta ada ke tidak ha, kalau dia ada ke kalau kereta dia ataupun ditanya dulu siapa yang ada kereta kan tapi hmm. macam dia pun dah banyak kereta ada 30 biji kereta kan so dia check, check memang ada kereta dia akan reply balik kat customer okey cik kereta ni ada tapi kalau cik nak booking kereta ni saya nak uh, detail. detail personal information hmm. ha, nama kan lepas tu alamat dia pekerjaan dia semua dia mintalah hmm. ha, so kalau customer tu bagi barulah boleh bayar Selagi customer tu tak bagi, walaupun macam customer tu bagi tak lengkap, hmm. dia tak akan entertain. Betul. Uh, kan? Sampai customer tu bagi. Dia yang penting dia nak tahu customer ni kerja apa. Hmm. Uh, business card apa semua. So bila dia dah bagi, okay dah bagi apa semua, barulah cakap okay, uh, cik bayar RM100 je. Uh, walaupun uh, charge tu mungkin RM1,000, RM2,000 apa semua. Customer just bayar RM100 je untuk booking. Balance tu bayar masa ambil kereta. So benda ni yang dia buat yang membuatkan dia punya closing tu tinggi lah. So you boleh hmm. follow dia punya tu. Hmm. Nampak tak? Dia tak pakai sistem pun. Dia, dia memang whatsapp. And then hmm. dia buat bisnes ni dah daripada tahun 2015. Tapi uh, dia tak pakai sistem untuk booking. Tapi dia still menggunakan rental agreement apa semua-semua tu. Wajib adalah. Hmm. <laughs> okay, Jangan dia silap. Okey kalau tak pakai sistem terus semua tak ada ah. Uh, uh, faham tak? Bukan tau. Uh, jangan you jangan limit. Uh, oh kena ada sistem semua tak payah. Kita buat sistem tu untuk memudahkan kita. Kalau you terlampau banyak customer memang tak laratlah nak layan satu-satu. Uh, uh, itu maksudnya. Kalau sudah ada 10000 customer, kan semua. Uh. Macam ada juga team uh, team gramatik. Dia ni tak nak layankan semua. Hmm. Dia hanya nak layan ejen je. Ha, so, aku dia... penat tu oh, nak layankan semua. Ha. ha. kalau you ada RM10,000, macam dia ada 150 biji kereta. Eh. Weh, nak layankan semua tak boleh. Oh memang so dia fokus layan ejen je. Ejen dia pun ada 300 hmm. orang je. Dia layan 300 orang tu. Itu pun pening nak layan ejen. Ah ha, so ejen dia yang layan customer lah. Alright. So, Cuma you all kena faham lah dia macam ni. Customer ni bila dia message kita, dia nak kita layan dia customer Malaysia berbanding customer overseas sangat berbeza overseas you bagi link dia akan booking bayar terus siap ah uh, tapi tidak begitu kepada orang Malaysia <laughs> faham tak ah uh, so dia nak kita layan dia kita nak uh, apa dia tanya soalan kita jawab uh, dia macam tu uh, and then kalau boleh dia nak kita yang isikan untuk dia dan segalanya ah uh, gitu betul tak ah uh, Okay? Huh. Faham eh? So bila you, jangan risau, bila you uh, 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 alami semua benda ni, bila you dah lama-lama berlatih, uh, kalau tak close pun tak ada masalah, itulah latihan you. Even saya sendiri pun masa baru bermula, tak ada siapa ajar saya. Saya create sendiri segala benda. Uh, so, uh, ayat tu saya create sendiri, apa segala benda saya create di, sendiri since tahun 2000, 2006. Ah uh, macam tu. Uh, so, kita kita sentiasa ubah apa benda. Oh, okey, Aku tersalah cakap ni. Aku kena cakap macam ni. Ha, uh, dia macam tu lah. So, kita belajar lah daripada apa yang kita uh, tulis tu kan. Uh, macam mana kita nak layan customer. Kita belajar. Ha, uh, faham tak? Okay. <tuh> yang ni dah. Uh, Atira. Kalau GM Hub dapat customer dari web tu, kita dapat notification ke macam mana? Ah uh, Yes, memang dah, dah akan dapat notification dekat email. Uh, so, sentiasa, uh, apa ni, sentiasa alert lah email yang you all register kan? Yang oh, ni contoh macam hmm. uh, saya pun ada sediakan juga template lah. Uh, salam sebaiknya letak link WhatsApp di semua media sosial lah. Contoh ayat reply pelanggan macam uh, contoh ayat reply pelanggan kalau dapat WhatsApp, minta pelanggan isi maklumat di bawah. Beri juga direct link supaya pelanggan boleh, boleh tengok harga. harga. Mungkin ada yang terus booking online, ada juga pelanggan nak bertanya itu dan ini. Biasanya bila ada komunikasi dua hala, pelanggan lebih selesa dan closing rate lebih tinggi. So bila customer uh, message you you boleh bagi guna ayat ni, apa template nilah. lah mm. uh, kereta apa pick up mana apa semua kan tapi mm. last kali you letak juga yang direct link ni. Mm. Uh, direct link ni direct link tu yang nombor 2 tau yang kat bawah. Yes. Mm. So dekat sini nota semua ada nanti you perlahan-lahanlah mm. tengok semua kan macam <laughs> so, mana. Slow slow. Macam mana uh, website kita berfungsi <laughs> kan. Cara dapatkan uh, digital rental agreement pun ada. Alright. Alright. So, jangan risau. Atira, maaf baru join telegram. Belum buat tujuh langkah. It's okay. Memang dia ambil masa uh, seminggu, dua minggu. You belajar. Sentiasa belajar. Ha, sebulan, tiga bulan. Ha, barulah kita akan, bila kita dah nampak, kita dah sendiri alami tu, baru kita akan faham proses dia. Tak ada masalah. Okay? Yang dah register sekarang ni walaupun Google dan FB tak siap lagi dah boleh start untuk sewakan kereta? Kalau so, boleh setelkan dululah uh. sebab uh, FB macam mana you nak iklan? Uh. Tapi tak tahulah kalau you offline you WhatsApp seorang-seorang uh. Mungkin dah ada kawan-kawan uh, ke apa semua tak ada masalah Beli je, uh. tak ada masalah. Hmm. Alright. Ada lagi tak soalan? kalau untuk student memang tak digalakkan bagi sewa atau ada cara untuk handle student sewa kereta? Kalau student ni boleh you nak sewa dengan syarat you minta kebenaran daripada mak bapak ataupun penjaga budak tu. Kadang-kadang banyak kes saya tengok lah kan. Mak bapak budak tu sebenarnya tak bagi pun anak dia pakai kereta. Hmm, betul. Ha, yang you, kita ni memandai-mandai bagi sewa kereta dekat anak dia. Lepas tu bila ada masalah, kita nak minta duit kat budak tu, tapi budak tu confirm tak ada duit. Betul. And then kita pergi tanya mak bapak dia, mak bapak dia marah ha? hmm. Ah, siapa suruh kau mandai-mandai bagi sewa kereta kan? aku, aku tak bagi pun kebenaran. Hmm. Ah, itu yang jadi mak bapak report polis lah, masuk wakil rakyat lah apa semua kan. Sebab apa? Dia tak bagi pun anak dia bagi sewa. You mana-mana. Hmm. So nak bagi sewa boleh dengan syarat you tanya dulu. You telefon mak bapak. Eh, minta yeah. nombor telefon mak uh, bapak dia. Telefon dia. Cik, ni anak cik nak sewa kereta, cik ada bagi kebenaran tak? Uh, kalau dia kata on, okay. You all pun mungkin ada anak-anak. Kalau saya kan, aku tak... Aku sendiri pun tak percaya anak aku. <laughs> aku tak harap dia. Kan? So, saya memang tak bagi. Uh, So, hmm. Dia orang yang lebih faham anak-anak dia orang hmm. Faham tak? So kalau saya lah Kalau kita ada pilihan Customer yang lebih baik daripada student Kenapa kita nak pilih student? Betul tak? Hmm. Uh, melainkan you all memang tak ada pilihan And then terpaksa buat And then tak boleh nak cakap apalah uh. hey, You all ni memang tak nak bercakap eh? Tak nak bercakap uh, Malu eh, kan? <laughs> Berbeza sikit dengan minggu lepas lah Minggu lepas banyak betul nak bercakap eh rapat betul. Kalau, kalau nak uh, cakap bercakap direct macam kita bercakap uh, boleh, uh, boleh macam kita je, berdepan boleh uh. lagi syok kan. Uh. Kalau pasang kamera lagi best. Uh, betul. Macam kita orang kita ni cakap ni cakap macam kita ni bercakap dengan dinding tau, dinding. Oh. <laughs> Kau cakap dengan siapa ni bang? Yeah. <laughs> Okey, Harry, bang, bila saya join GM Hub saya nak kena buat SSM tak? The best adalah SSM. Sebab apa? Uh coming soon, coming soon akan ada company yang nak supply kereta dekat you. Hmm. Dan dia hanya supply dekat orang yang ada SSM je. Kalau you tak ada SSM lah, putih mata lah. Ah. Ada tak sesiapa yang nak kereta? Ada company dia nak beli kereta, supply dekat GM Hub lah kan. Tapi hmm. kalau you tak ada SSM, oh, memang dia tak bagi lah. <coughs> ada ke yang nak? Hmm. Kalau tak nak tak apa. <laughs> Dia slowly lah. Mungkin buat masa sekarang ni. You guna dulu. You punya personal. And then tengok dulu. Uh, business 3 bulan, 6 bulan, setahun. Kalau dah rasa macam. Wah banyak transaksi ni. Dia macam ni. Saya nak bagi you all faham. Bila kita duit masuk ke account personal kita. Okay. Account saving kita. Kalau terlampau banyak. Nanti bank trigger. Faham tak? Ah, uh, dia dia, dia dianggap you money laundering macam iya asal duit banyak gila masuk dalam dia punya account ha, hmm. ah Faham tak so sampai satu tahap you kena buka at least enterprise ke apa macam tu so SSM tu so at least you boleh buka uh, uh, current account untuk business you ah ha, ni macam tu. It, <coughs> Kelebihannya adalah bila you nak membina kekayaan memang tak ada lain memang guna yang itulah ha uh, you nak buat uh, apa ni buat loan lebih apa yang yang lebih banyak uh, boleh guna uh, yang apa SSM ni uh, uh, account account bank you bila you business dia lebih uh, credibility tu lebih tinggilah berbanding personal boleh support you punya tu kalau you nak minta uh, loan uh, macam tu. Faham tak? Faham. So tengoklah uh, so kalau dah okay tu bu buatlah SSM tak mahal pun SSM kan. Hmm. SSM tu kalau boleh lah tadi pun ada tanya saya nak letak uh, nama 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 company ni ABC uh, ABC rental. Ha. Uh, saya ingat tak payahlah letak renter rental ni sebab apa? <laughs> kalau boleh you punya nama SSM tu Gen General Cendra uh, ABC Services ke Resources oh. ke kan sebab apa kalau you letak rental you hanya boleh buat servis rental, rental je so, uh. kalau you letak services apa semua you, you nak jual buat apa, apa kan apa buat pemasaran uh. trading semua boleh masuk faham uh. tak fikir uh. jauh sikit jangan oh memiliki, uh, <laughs> nak rental <Pasti> dah buat <laughs> Company tu hmm. hanya boleh renter je kan. Ha. Hmm. Ah uh, fikir jauh sikit. Okey. Alright. Ah uh, Atira, ada cadangan kereta high demand tak Encik Wahi High demand rekod yang paling tinggi? Ah uh, ada ke nak tahu ni? Ah uh, kalau ada nak tahu cuba komen 4. Ah ramai banyak sikit kan kereta apa yang demand tinggi? <laughs> hmm oh oh dua orang je. <silence> Okey kereta yang demand tinggi tak lain tak tak bukan Beza. Beza 1.3 automatic itu paling tinggi demand lah kan. Cuma masalah dia nak beli kereta tu ambil masa berbulan-bulan. Dan uh, ada juga yang share kalau you beli under company dia lebih cepat berbanding you beli under personal. Ha uh, kan. <tuh> Alright. Okay, terima kasih sediakan platform ni sama-sama Wanobai Zura. Saya nak kereta. Nak kereta apa tu? Ah ha, tadilah siapa yang nak kereta kan. Uh -huh. Insya-wallah lah. Sebenarnya <coughs> you doakanlah uh, sekarang ni uh, ada uh, pihak uh, kerajaan uh -huh. dia nampak uh, go green metric ni membantu ramai orang. So uh, saya punya kawan dah propose dekat uh, pihak kementerian Kementerian pun berminat dengan kita punya bisnes ni. Orang dah siap buat koperasi dah. Koperasi dan orang akan bina satu apps. Koperasi orang ni memang bukan jalan, -jalan lah kan. So orang akan uh, beli kereta, supply dekat Hub lah. So nanti marketing semua orang akan buat. So you just kerja, you just marketing. uruskan kereta tu. Hmm. And, tapi kalau you nak Demang buat marketing, marketing pun boleh. Uh, sebab apa? dia diorang, diorang heran tau macam mana team uh, Hub hmm. ni yang Sebulan boleh dapat RM5,000, RM6,000, RM10,000 kan. So 10, dia ribu. nampak benda ni boleh membantu ramai rakyat kan. Uh, so why not dia, dia orang buat benda ni proper. Uh, so doakan uh, dan dia orang target dia orang target dia orang boleh bantu 10,000 orang. Kita tak janji lah uh, kalau benda tu jalan, jalan lah. Kalau tak, kita jalan sendirilah. Dia macam tu lah. Dan saya target lah 10,000 orang ni, you uruskan kereta at least sebulan you boleh dapat profit RM10,000. Ha, uh, kan? Hmm. Ada tak yang nak? Ada tak yang nak? Sebulan, tiap-tiap bulan RM10,000. Dan government, government akan support you. Dan kereta semua legal lah. Ha, uh, kan? So doakan. Dan dia uh, orang dia orang dia orang nak launch ni pada bulan lapan. Ogos bulan 8 ni. Hmm. <laughs> uh, tapi dia orang biasalah uh, government kan dia orang nak Political mileage lah Nanti dia cerita lah Okay Siapa yang sokong kita Apa semua ni uh, Akan dapat benda-benda lah. So you janganlah pergi Kalau you Sokong parti lain pun Janganlah tunjuk sangat kan So kenapa uh, Kereta kan dia dah bagi Ambil je Kan uh, Jangan Oi, Saya undi ni Apa semua tak boleh uh, So kita uh, Undi tu Rahsia kan uh, So kita nak Kita Kita nak ubah Ekonomi kita lah hmm. Okay kejap Uh, Proton Saga okey ke? Semua kereta boleh. Semua kereta hmm. boleh cuma Proton ni uh, dia kurang manja. favorite lah. Manjah. Uh, dia manja Proton sikit lah. Boleh. Proton ni manja. Dia uh, nak beli senang, stok pun banyak apa semua kan. Lepas tu boleh, boleh buat full loan semua. Cuma Proton ni dia makan dekat spare part. Kejap-kejap uh, rosak -kejap tingkap lah. Kejap-kejap Manifold lah kejap-kejap Steering rack lah uh, So dia makan kat situ Nak buat Pakai sedap uh, Nak sewa tu dia cepat osas uh, Right Okay Maksud Maksudnya dia pajak dengan JM Ha ke maaf Dia panggil ni. leasing lah dia, dia beli kereta Dia bagi kat you You bayarlah okay, 5 tahun you bayar, bayar, bayar Lepas 5 tahun you punya lah kereta tu uh, nah, Cuma macam -macam. bayaran tu Mungkin mahal sikit lah Dan dia hanya bagi dekat Yang ada SSM je Ha uh. Oh Tajul Kalau customer Terlibat dengan Kemalangan Mati Penjenayah Dadah dan rompak Apa risiko yang kita tanggung Dan cara nak solve problem dengan Pihak polis uh, Kalau customer Mati saya mat, Customer mati tu Tak ada lagi Tapi ada juga Tim uh, yang uh, Customer tu sewa kereta Lepas tu dia Accident dia mati kan Hmm tapi silap customer tu juga Dia sebenarnya Dia extend dia tak bayar ha, dia, dia tak bayar Dia, dia macam menipu kan Dia tak boleh nak buat apa uh, dia, kan? dia tak boleh tuntut apa-apa Tapi sepatutnya uh, Kalau Terjadilah customer Sewa kereta Lepas tu Aksiden mati uh. kan uh, Saya pun ada tanya juga uh, Saya punya lawyer Macam mana nak settle benda ni Kalau hmm. kita, kereta kita tu Tak ada lesen So lawyer cakap uh, Macam dalam insurans ni Dalam polisi ni hmm. uh, Dia ada tulis kat bawah tu kan hmm. uh, Insurans akan cover Akan bayar kepada sesiapa Siapa? yang owner kereta tu authorize. Ha. beri kebenaran. So lawyer tu juga kalau AC dia mati so owner kereta dia kena tulis surat Menyatakan, memberi kebenaran, mm, memberi kebenaran kepada, kepada orang, orang tu untuk bawa kereta dia. So bawa pergi tu dekat insurans, uh, insurans memang kena bayar lah sebab apa? Owner kereta dah beri bagi kebenaran. kebenaran. Ha you tengok dekat you punya polisi memang ada tulis. Uh, insurans ni cover kepada pemilik kereta dan juga orang Autorize. yang dia dibenarkan orang yang dibenarkan authorized driver uh, so kalau macam uh, ada satu case kan macam ada orang ni dia sebenarnya dia bukannya sewa kereta owner kereta nak jual kereta dekat satu used car hmm. and then used car ni pekerja dia pergi ambil tapi masa pergi ambil tu dia, dia bawa kawan, kawan dia so yang the, bukan pekerja uh, tau bukan pekerja so on the way nak hantar kereta tu ke used car kereta tu accident dan orang yang accident tu kawan kepada pekerja ni. So yang waris-waris tu uh. Nak minta ganti rugi lah kan. Bila submit je tak boleh. Sebab apa? Uh, dia bukan macam bukan orang pekerja. Ni bukan pekerja. Uh, so dia tak authorize. Yes, so lawyer uh. terpatut, sepatutnya sebelum yang waris ni pergi apa uh, pergi pergi serang pun semua nak minta ganti rugi dia kena bincang dulu. Hmm. Uh, owner dia, kereta dia. dia kena tulis surat kata aku bagi kereta ni dekat orang ni. Untuk pandu uji ke Jangan sebut sewa lah Pandu uji ke uh, Untuk Apa Bawa ke kan hmm. So bila bawa surat tu Pergi dekat insurans Memang insurans kena bayar hmm. Kalau insurans tak nak bayar Boleh report dekat bank negara lah hmm. Okay tu cerita pasal mati Alright Dadah rompak Dadah rompak Saya dadah belum pernah kena Rompak tu biasa uh, Rompak ni macam Err uh, Kereta tu memang kena tahan Tapi you kena make sure You ada dokumen sewa lah Rental visa uh -huh. IC, driving license Design apa semua uh -huh. You tunjuk je dokumen tu uh, Polis akan Sita you punya dokumen sewa tu uh -huh. Then dia akan ambil gambar Dan kereta tu boleh ambil balik Dengan syarat you tak boleh jual Ataupun you modify kereta tu Sampai kes settle lah Itu uh -huh. kes rompak Tapi kes dadah ni Dia special sikit uh, uh -huh. Special Saya tengok banyak Banyak kawan-kawan saya Dia He bagi start. dokumen sewa apa semua uh -huh. Tapi polis tahan uh -huh. Polis tahan uh, Tak lepas Case uh, hmm. memang berkilo-kilo kan hmm. uh, Kereta tu memang tu Tapi sebenarnya Kalau saya tanya polis Sebenarnya I, Dia atas Atas budi bicara I.O so, uh. Kalau ikutkan dia Dia sebenarnya Kita hanya menyewakan pada dia Bukan kita ber so, Kita dokumen semua Segala, segala benda adalah uh, Kalau jadi man uh. tu You slow talk lah Dekat I.O kan Cik saya Jari ni Cik ni saya ni buat sewa je cik ni dokumen sewa pun saya tak terlibat pun cik memang kita bagi saya saya pun tak tahu dia ni nak bawa dadah apa semua kan so kena runding lah kena runding uh, kan negotiate lah negotiate uh. alright saya pun ada juga kes macam saya malas nak handle tu saya saya upah oh, okay. lawyer lah bayar dia 2000 dia pergi masuk mahkamah apa ni keluar lah kita hmm. Uh, -huh. uh. alright hmm. Uh. menjawab tak soalan <laughs> uh -huh. Tapi macam macam uh, kes dadah, kes rompak ni sebenarnya kalau you dah join GM berlaku juga uh, so something wrong somewhere lah kat situ mm. sebab mungkin you tak filter pelanggan tu lah sebab apa saya ingat saya pesan bukan semua orang boleh jadi pelanggan you Alright. So make sure lah you, Macam customer tu nak sewa kereta kan You kena make sure dia kerja apa Kalau dia berniaga, berniaga apa kan Lepas tu kalau boleh Payment tu jangan ambil cash. Kalau boleh online banking ke. Bayar pakai kad kredit ke kan. Betul. Yang ketiga. Sebelum bagi sewa tu. Check dulu lah kan. Kita ada sistem PSS tu. Hmm. Check dulu kan. Kalau tak confident dengan orang tu kan. So nampak tak kita punya layer. Filtration tu. Hmm. Kerja. Lepas tu. Uh, payment. Lepas tu checking. So kalau you follow tu. InsyaAllah lah. Susahlah you nak bagi sewa dekat ni kan. Hmm. Tapi kita pun tak tahu. Uh, tapi risiko tu. Tapi kalau you bagi juga memang memang tak follow tapi ada juga yang GM Hub dia pergi bagi sewa eh pencuri kan hmm. lepas dah bagi sewa baru tahu tapi dia pasang GPS lah dia boleh tracking je kereta tu hmm. mungkin kadang-kadang orang tu 10 tahun dulu dia pencuri sekarang ni dia dah insaf hmm. kan okay. <tuh> alright okay. so, ada soalan? dah tak ada dah uh, saya tengok dalam TikTok uh. ada kes kereta sangkut dekat balai dan susah untuk ambil balik owner kena bayar sampai habis duit kereta tapi kereta tak dapat balik. Ah yang tu sebenarnya saya dah tanya dah polis tanya atas IO. Ah uh. atas IO. So kalau macam you pergi belaga, apa semua gaduh-gaduh apa -gaduh semua. Ya uh, Memang susahlah kan. Buat muka belas kasihan. Ah uh, ini memang uh, taktik saya daripada pada dulu. <laughs> so, kalau macam IO pun tak nak bagi kerjasama, uh, you kena appoint lawyer lah. Uh. Lawyer. Uh. lawyer akan bawa dokumen semua pergi court. Uh, and then mahkamah akan bagi arahan lah Untuk keluarkan hmm. kereta tu Sebab Betul. tak terlibat pun Kadang-kadang hmm. uh, sebenarnya Mungkin lah I.O tu nak duit sikit pun hmm. <laughs> Mungkin lah kan Tapi saya tak Bukan, bukan semua lah kan uh, Setakat ni kita tak pernah lah uh, ada, ada kawan saya lah uh, Kena bayar lah sikit RM500 uh, Baru lepas Okey Tak <laughs> apa. kerja mata je uh. Uh, Ada saya ingat uh, Memang kerja dah. Uh, dia minta-minta tak lepas tak lepas. Eh? Alah, uh, dia hulur sikit. Lepas lah. Ha? Sebenarnya benda tu lah. Hmm. Uh. Tapi insyaAllah saya kalau boleh tak nak terlibat lah Benda-benda gitu kan betul. Tapi kalau so, dah terpaksa berkana? Kita doa yang terbaik lah Kita dapat customer yang baik-baik Dan uh, doakan semoga semua Dipermudahkan kita ni uh, Tak terlibat dengan segala Macam yang Macam tu lah Mar apa? Dadah. <laughs> kan? Betul tak uh. <clears throat> Alright <clears throat> Ada yang tanya warna ha, Ada nak tanya soalan ke ya? ha. Silakan Ha. Hilokai, uh, hilokai. Ha, uh, dengar suara eh. Dengar. dengar. Oh, okay, saya tengah drive. <laughs> okay, saya nak tanya kalau apa uh, a the agreement. Uh, kalau kita tak jumpa pelanggan tu macam mana pelanggan tu nak sign agreement? Tu? Oh. <laughs> Sekarang dah canggih kan, uh, boleh boleh sign kat handphone je. Ha, uh, hantar oh, je PDF kat dia. And then dia suruh dia sign dekat handphone dia and then hantar balik. Oh gitu eh. Oh, okay okay okay. masalah kan. Uh. Saya pun kadang-kadang saya punya company apa semua minta sign. Saya uh. bagi PDF saya sign je. Ha. Uh. Sekarang ni dah boleh kan. Oh okay okay okay. Saya tak pernah buat tu lagi. Uh. Kena belajar lah. Kita dah canggih lah tu kan. Uh. Tahun 2023 dah sekarang ni. Ha uh -uh. Saya sign guna handphone pun dah tahun bila Kita start sign guna handphone dulu <laughs> Ini dah 2023 dah <laughs> Ada juga yang GM Hub yang masih lagi guna cara manual Dia uh, borang sewa tu dia print siap-siap hmm. Dah ada detail pun semua Customer dalam kereta tu dia kena sign <laughs> Dia ambil gambar send kat dia hmm. uh, So macam tu pun boleh juga kan So banyak cara lah tak ada masalah Ada yang tanya warna kereta apa warna kereta apa dekat Facebook ni. Uh, warna kereta apa, uh, kereta, warna kereta ni tak ada masalah. Tapi kalau saya lah prefer warna putih lah. Betul. Uh, warna putih ni satu, kalau ikut pengalaman saya dia sebenarnya warna putih ni kalau dia kotor pun dia tak nampak sangat. Berbanding kalau you beli warna hitam ke gelap kan. Lepas you dah cuci, kena habuk sikit nampak kotor lah. Uh, tapi kalau putih tu habuk semua masih nampak Ni lagi lah hmm. Lepas tu kalau kereta putih ni Kalau you jemur panas pun Dia punya cat tu Dia tak mudah rosak Berbanding Cat <laughs> kereta lain lah kan ha, Tu lah Mana-mana kereta warna apa Okay je hmm. Kan And then uh, Cat warna putih ni Bila you nak uh, Cat balik Dia Cost dia lebih rendah lah Berbanding Cat uh, kereta, kereta Metallic lain. ke Bersama <laughs> kan Okay oh, Ada yang tanya oh, oh ada soalan kat situ Ada soalan lagi tak Hmm. Tuan untuk pickup Macam mana ya demand Pickup Oh pickup yang 4x4 kan uh, Yang tu Saya tak ada Statistik dia uh, Tapi ada juga Yang game hub Kalau ada orang nak Bagi kereta uh, 4x4 Dia orang ambil je hmm. kan? Tapi pickup ni Dia hot lah Sangat hot ah, Betul baru ni pun Kita punya Kita punya team Hilang kereta dia Ford Ranger Ford Ranger kan Hmm. tanya-tanya rupa-rupanya orang ni dia uh, memang ada masalah kewangan memang hmm. memang ada kan. So dia ni jadi keldai. Hmm. Orang upah dia bayar 5000 kot. Bayar 5000 dia pergi sewa kereta orang bawa pergi, pergi masuk Thai, Thai, Thai siap. kan. Hmm. Ha, tapi jumpa lah orang tu Jumpa orang tu pun Tapi kereta memang dah lepas kat sana Memang tak boleh ambil balik lah hmm. So yang kita punya team pun dia uh, Dia carilah Jumpa mak bapak budak apa Budak ni Jumpa bini dia pun semua kan. So sekarang ni Family dia tu Kena bayar tiap-tiap bulan Dekat kita punya team lah Sampai settle lah Dia uh, pun dekat. Macam tu Dia dapat 5,000 je Kan Bawa pergi Thailand <laughs> Tapi Team kita jumpa eh? So Family dia pun tak terfikir uh, Yang dia punya Apa Anak dia ni Buat macam ni kan Minta lah dekat Dekat family dia kan Tiap-tiap bulan bayar Sebab apa kalau Report polis pun semua tu uh, lagi, lagi Lagi teruk lah budak tu kan uh, Betul So Hati-hatilah Yang ni pun uh, dia pun tak terfikir sebab apa dia dapat customer ni daripada agent. Hmm. Uh, agent ni pun baru lagi kan. Dia, dia buat iklan tahu macam mana dapat customer, dia pun te, tak, sangka sebu, rupanya orang ni hanya keldai je. Alright. Okay. Ada lagi tak? Baru ke 10 ni? Kau <laughs> korang oh, join 30 lebih. Uh, kalau tak ada tadi pun uh, saya nak pesan jugaklah uh, tadi saya tengok dalam group ada group uh, group lah kan tapi sebenarnya group tu saya admin saya so, hmm. saya tengok eh apa benda bising dia orang kan uh, so bising. ada ada jam hub ni dia bergaduh bergaduh sesama jam hub jam hub lah ha uh, so saya baca-baca jam -baca, uh, hub yang supply kereta ni dengan ejen bila bila customer ni return Jam Hub ni tolak duit dia RM100. So Jam Hub yang agent ni dia tanyalah kan. Kenapa? Kau tolak dia... ni sebab apa? Uh. Tapi yang Jam Hub ni dia lambat reply, mungkin sibuk deliver kereta dia tak dia tak reply. Apa. So yang Jam Hub yang customer duk tanya, "Eh kenapa kau tolak duit aku RM100 ni semua uh. kan?" Ha, so bila yang ni tak reply, yang Jam Hub ni pun bengang pergi post dekat dalam group open lah kan. Bergaduh dalam tu kan. Eh. Saya so, baca-baca <coughs> Kenapa dia tolak Sebab apa customer ni Dia pulang lewat hmm. Pulang lewat Macam dia cah lah RM30 kan hmm. Lepas tu customer ni Dia tertinggal handphone Dalam kereta tu Okay And then kereta tu dah disewakan Okay So dia Yang owner kereta ni Terpaksa telefon customer Dia yang sewa tu huh? And then hantar telefon tu kepada customer tu pakai lala move. Ha. Huh. Cost dia RM70 Okay So that's why RM70 campur RM30 RM100 lah huh. uh, Tapi yang Uh, game Hub ni dia lambat respon sebab apa yang uh, agent ni dia tanya lah kau cas ni apa mana receipt apa semua so bergaduh lah tu so saya pesan lah kita berniaga ni santai-santai lah tak payahlah nak pergi apa viral dekat dalam grup apa semua kan so settle dah dulu nah, janganlah pula kalau customer tekan tanya you relax lah relax kadang-kadang yeah. orang lah, sibuk pun semua kan yeah. saya pun kadang-kadang ada orang juga marah saya kan lambat reply apa semua so kita santai-santai Respek uh, respect each other lah. Tak payah kita nak marah-marah. Boleh ya? Eh? Benda boleh settle. Uh, nak juga gaduh. Benda <laughs> boleh gaduh. Kenapa nak settle kan? <laughs> <laughs> oh. boleh lah. Uh? Kita kita santai-santai. <laughs> eh, tak payah nak pening-pening balik. Ah, eh, nampak <laughs> macam tak tak profesional kan? Benda boleh bincang kan? <laughs> uh, benda boleh bincang. Ya oh, Allah. <clears throat> Apa lagi ya yang kita nak share? Hmm. Saya dah hargalah lah. Dek, dek. Oh, Hello. Hello. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Dia ambil air kat ayah, Dik. Dia sejuk. Dengar, dengar, dengar. Dengar, dengar. Okay, saya Razui dari Rawang. Kuat sikit, Tuan. Razui dari Rawang. Alright. Okay. Okay, saya ada dua persoalan lah. Pertama, saya pun baru lagi join GM Hub ni. Apa ni tak sampai sepulang lagi lah. Hmm. So, first, pertama, saya nak, nak tanya untuk Sewa motor ni saya, saya, tengok macam kurang GM hub yang yang ambil ambil apa ni apa ni yang yang buat sewa motor ni kan betul macam susah sikitlah kalau customer tanya kadang kat Penang ke kat Kedah ke kadang bila kita tanya siapa apa ni buat buat sewa motor kawasan ni seorang pun kadang tak ada yang respon tak ada respon kan hmm. ha, itu satu yang kedua berkenaan dengan apa ni jika berlaku total loss atau hilang apa ni kereta yang kita pajak tu siapa yang perlu bertanggungjawab ni tuan eh? Adakah owner ataupun orang yang pajak tu pemajak? Okey saya jawab yang, dua soalan kan. Yang pertama pasal motor. Sebenarnya motor ni dia baru je lagi. Uh, kita Grammatik kita baru start je tahun uh, ni So uh. kita memang tak fokus sangat Kita just nak testing apa semua So uh, daripada kita Macam tuan kalau tuan nak fokus Kepada motor and then tuan promote kau-kau Motor tuan lah maksudnya uh, So tapi untuk Supplier yang lain dekat mana-mana Negeri-negeri lain memang uh. Sangat kurang sebab itu bukan Main uh, Main fokus kita betul tak uh. Tapi nak promote boleh je Haa uh. Uh, mungkin ambil masa lah 2 tahun 3 tahun bila masing-masing yes. ini -masing. <coughs> motor ni uh, kita dah try mula-mula kita ingat uh, sewa kapcai tapi Uber up punya kalau macam semenanjung ni dia banyak motor yang a motor cc besar cc uh, besar a uh, 250 cc hmm. pun semua tapi kalau Sabah Sarawak dia motor kapcai hmm. uh, so boleh je dan benda ni ambil masa sebenarnya ramai orang buat bisnes motor ni tapi Betul. dia tidak ada centralized yang sama so that's why saya Uh, buat satu grup sewa motor Malaysia hmm. So kalau you dapat booking You tanya dalam tu lah kan hmm. Tapi tak semua tempat ada lah hmm. Kalau saya uh, sebab benda tu masih baru uh, Saya tak akan fokus uh, Marketingkan yang tu Kalau you adalah agent lah huh? uh, kalau, kalau saya agent saya lebih fokus Kepada uh, kereta je dulu Yang kedua pasal Kereta total loss kan hmm. Kereta total loss kalau Just Kereta pajak dia kata ha, Kereta pajak kan Kereta bajak tu Kalau uh, total loss Claim insurance lah Claim insurance uh, And then macam Grimatic ni Kita ada polisi lah uh, Ada excess Excess hmm. tu uh, Daripada 4000 ke 20000 Ikut model kereta So bila kereta tu total loss Kereta tu claim insurans Dan kena minta ganti rugi lah Daripada pelanggan tu hmm. uh, Kalau macam kereta yang paling rendah RM4,000 RM4,000 oh. tu Kadang-kadang uh, uh, Mungkin you kena top up sikit ataupun you tak payah nak top up ataupun you dapat duit sikit. Hmm. Tapi customer kena responsible lah 4000 ke 20000 lah ikut model kereta. Uh, and then kemungkinan akan ada customer yang tak boleh nak bayar sebab apa amount dia besar kan. So you boleh rundil lah dengan customer bayar dua kali ke tiga kali ke empat kali lima kali hmm. janji dia bayar. Tapi kalau customer tu buat tak nak bayar apa semua dekat situlah green metric masuk. Uh, kita bantu you untuk sitoskan customer lah. Hmm. Dan ada lagi step yang seterusnya. Uh, yang ni uh, Kena keluar duit sikit lah kan Kalau macam Kereta accident Total loss You dah minta Dekat customer tu Dia tak nak bayar Dia block you Apa semua kan lah. Lepas tu kita Dah sitoh pun Masih lagi buat Tak nak bayar apa semua uh, So masuk ke step ketiga You boleh appoint lawyer lah Appoint lawyer uh, Bayar lawyer ni Lawyer ni akan bawa Case ni ke mahkamah Uh, kalau dia tak orang tu lawan. dia kena lawan lah Dia hmm. kena lawan apa semua Kalau nak lawan pun kena upah lawyer juga hmm. So kalau dia tak lawan Mahkamah tunjuk dia Kita tengok ada dokumen sewa apa semua kan So mahkamah dia akan keluaran lah Okay uh, Orang ni kena bayar Ganti rugi scan-scan Contohnya you minta RM4,000 kan RM4,000 Tapi upah lawyer RM3,000 uh, uh. So lawyer dia akan Claim RM7,000 uh, Dan dia bawa uh, apa, Perintah mahkamah tu Pergi ke bank Pergi ke bank kalau orang tu ada account bank ke, ada ASB ke, ada tabungan haji apa semua, bank akan freeze account bank dia tu. Hmm. Dan akan bagi ke lawyer. Lawyer ambil lah bagian dia and then balance tu you punya lah. Faham tak? Hmm. Uh, so, yeah. first kali kita minta elok, hmm. Tapi kalau dia buat ke kepala, dengan syarat customer tu mesti ada duit. Hmm. Ha, kalau you pergi bagi sewa dekat orang tak, you ada, tak duit, ada duit. Tak guna. Uh, ha, bye bye lah. Sebab hmm. tu nak tahu kerja apa, berniaga apa, online banking, ada rekod jenayah kan. Ha, balik semula kepada filtration. Uh. Ha. Ha. Contoh lah tadi yang tanya tadi siapa lah tuan. tuan siapa tadi yang tanya tadi? Nama Razik tu Kandu ah, Raja. Ha. Ha. Razik. Razik. Ha. Contoh lah Kita Kita buat contoh lah Tuan sewa kereta dengan saya kan Pam accident Total loss Tuan okey Tak ada masalah Tapi kereta tu hancur kan hmm. And then saya cakap, uh, okay kereta ni group B, group B dia punya cas, saya cas, uh, saya minta RM6,000. Hmm. Tuan nak bayar ke tidak? Tuan Razi. Ya yes, saya. Ha. You, sewa, you say work kereta dengan saya kan, lepas tu AC total loss, memang hancur, tak boleh buat apa. Kereta saya claim tapi saya minta ganti rugi RM6,000, you nak bayar ke tidak? Oh saya tak bayar. Tak bayar kan? Okay hmm. so, kita dah minta elok, -elok apa semua, saya sitohkan tuan. Okay. So bila kena sitos, tuan tak boleh nak buat loan, nak bu apa banyak benda lah tak boleh buat kan. Hmm. Maksudnya, interest pula 18% setahun. Tuan nak bayar ke tidak? <laughs> ha, tuan dah jam lah ni. Ah ha, nak buka account bank pun kadang, kadang tak boleh, nak apply loan tak boleh pun semua kan. Dan interest tu naik 18% setahun. Tuan nak bayar ke tidak? Hmm, kena bayar juga lah? Kenapa tuan nak bayar? Kena bayar <laughs> kan? Kenapa tuan nak bayar? Yalah Apa ni Lagi banyak masalah ah, kan? nah, kalau, ah. kalau Bagi penyewa Kalau dia tak setia Tentang masalah tu Tak boleh nak cakap apa lah kan ah, hmm. Tapi mungkin tuan hmm. pun ah, Kalau nak cerita buat, Biar je lah kan ah, Mungkin tuan Yalah, pun memang tapi... dah kena blacklist Saya ambil Yalah. ke next step lagi Next step saya open lawyer Open lawyer Lawyer charge saya RM3,000. Saya cakap, okay, aku nak uh, minta RM6,000. RM6,000 campur dengan RM3,000. RM9,000 sekarang ni. Kau <laughs> nak bayar ke tidak? <laughs> saya cuma, apa ni, kalau boleh cadangkan, apa ni, Green Matrix ni, deal dengan, apa ni, KWSP untuk ambil dia punya caroma dia yang simpanan dalam KWSP. Tak, tak, tak. Takkan ni tak boleh tuan. Yeah. Saya dah tanya lawyer, tak boleh. Tak boleh usik. Kita hanya boleh ambil dia punya apa yang dia ada dalam account je. Hmm. Tadi saya, saya dapat tangkap yang tuan cakap tadi, kan? Hmm. Apa ni yang yang kena top up tadi tu, owner atau pemajak tadi yang kena top up tadi. Berkaitan oh, uh, pajak kereta tadi. Okey, kalau Bila macam saya tolong. saya macam sepanjang Adakah pemajak tu boleh lepas tangan macam tu ataupun orang kata apa, Owner sendiri yang akan bersusah payah Untuk dapatkan balik kereta dia Kalau macam saya lah kan Kereta accident total loss hilang pun semua Sepanjang proses untuk claim tu Saya kena bayar Bayar installment je lah okay, Kalau ada kena top up Saya kena responsible lah Sebab yes. saya yang lepas kereta tu Yes. Ha, janganlah kita dah untung kau-kau pun semua Lepas tu risiko semua orang tanggung Mana <laughs> boleh dengar macam tu So that's why bila you nak lepas kereta, you ada responsible untuk filter pelanggan tu. Bukannya you pergi bagi sewa kat orang, lepas tu ada masalah, Seter. owner yang pergi tanggung orang sedap lah macam tu. Saya pun nak nega je yeah, tu. betul. <laughs> Saya setuju yang tu. Tapi <laughs> apa yang kita tengok, GM hak kebanyakan dia macam contoh kan, dia, dia nak pajak kereta orang, okey lah dia offer 800, 900. Tapi insurans, dia suruh owner pula tanggung. Mana tu? Uh, kalau insurans. Kalau ikutkan lah insurans tu semua uh, yang JM Hub tu kena responsible lah. Ha. Uh, kalau dia suruh owner tu tanggung, terpulang pada owner. Owner nak bagi, bagi. Tak nak bagi, sudah. Dia macam ni. Kalau, di, kalau i, i, dia, bagi dua, dua, kalau dia bagi dua ribu sebulan tak apalah owner boleh tanggung lah kan. Ha. Insuran, berapa je orang kata kan? Betul-betul. Uh, dia dia macam ni. Kalau ikutkan, <tuh> kalau insurans tu masih ada dalam uh, Masih masih hidup lah kan So dia jalan je lah Tapi bila nak renew tu uh, Kalau nak sambung lagi kontrak tu So GM Hub ni lah yang sepatutnya Tanggung bayar insurans tu Tapi kalau tak sampai lagi Owner dah minta balik Tak sampai lagi setahun yang dia tanggung tu You all negotiate lah Dia boleh minta berapa lagi untuk tolak lah Macam tu tapi ada lah, uh, saya memang saya pernah dengar ada JM Hub yang minta owner yang buat kan. Oh, dia tak ada duit lah. So kalau macam tu, try. kalau saya jadi owner saya tak saya tak bagi lah. Okay lah. kan. Yeah. apa sebenarnya Jack Hub ni kalau dia buat betul-betul dia, dia dia punya dia, buat duit dia punya profit tu uh, banyak. Uh, tapi ialah. tengok juga lah kalau owner tu minta terlalu tinggi, uh, so uh. kena runding lah kan. Kadang-kadang yang GM Hub ni dia pun uh, Dia tak ada modal untuk But nak beli insurans Apa semua kan So hmm. mungkin owner boleh Keluar dulu Share dulu apa semua kan Then Tolak pulang bulan Apa semua kan Kalau sayalah, saya lah Memang insurans saya tanggung semua Insurans, hmm. rock tech, Saman, maintenance Semua saya tanggung Maksudnya Kita dah ready lah Nak ambil hmm. kereta tu kan uh, Kalau kita tak ready Kita cakap kita tak ready lah Macam hmm. owner pun Dia dapatkan je, banyak pun Macam yeah. dulu saya lagi lah Owner, sebulan. owner dapat RM200, RM300 je sebulan. Uh, okay. Installment kita memang bayar lah. Installment plus 300 Macam Tapi tu. kalau you bayar RM1,000 sebulan dekat owner bersih kan? Hmm. Boleh lah. Hmm. Okay, ada yang tanya. Untuk kereta pajak. Cost maintenance cost... atau repair okay. kereta responsibility siapa? Uh, GM Hub yang, yang pajak pegang lah. kereta tu lah. Owner, kita janganlah susah owner kan. Owner dah bagi kereta dekat JMH tu dah syukur kan. Betul. Ini nak ambil kereta, insurans, owner tanggung, road tax, maintenance. Semua owner tanggung sedap lah kalau saya nak mega itu. Kan. Encik Wahi boleh tak share senario bisnes? Senario apa tu? Tema. Team. Team. JMH Kat sahabat. Senario. Nak senario apa tu? Game senario. Senario macam mana tu? Cuba bagi uh, ni uh, kejelasan sikit. Senario apa tu? Senario pas job ke? Benih walking ke? Nak dapatkan kereta ke? Uh. Orang Sabah ni saya perasan ada satu benda dia masalah dia. Uh, apa dia? Uh, kalau saya suruh buat memang dia takkan buat. Dah dulu je, daripada dulu sampai sekarang. Aku tak tahu apa benda kan. Tak tahu tak? Apa apa jelah kan. Ah orang Sabah ni pemalu gila. Dia suruh buat video pun Suruh buat video pun ya Allah kan. Even nak panggil sharing pun dia orang saya tak tahu apa apa masalah dia kan. Hmm. tapi macam Albani tu orang Sabah juga kan. Saya jentik linga dia terus terus bolehlah. Kan? Yang dekat lah uh, Yang dekat senang sikit uh, lah. Saya semua <laughs> buat video rak, Buat live semua Tak boleh oh. Mungkin tiada orang malu Dari segi Bahasa kot Tapi bahasa Sangat unik tau Macam Abang ni Orang sangat suka Dengan dia Walaupun bahasa dia Macam tu uh, Walaupun dia nampak Macam bela pun Orang suka Dengan dia So marketing ni Bila you boleh buat Something different hmm. Berbanding orang lain You akan pergi hmm. Tapi kalau you Asyik duk post gambar kereta, gambar kereta, gambar kereta. Orang pun bosan lah kan. Yeah. Itu masalah orang Sabah. Uh, saya tak jumpa lagi yang berani live. Macam saya live kat TikTok semua kan. Uh, ada juga macam kau. Nanti orang sihirkan dia. Oh, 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 oh. <laughs> Banyak sangat kepercayaan-kepercayaan macam -kepercayaan tu kan. So, rasanya... Saya buat live tu tak ada pun orang sihir saya kan Tapi minta-minta lah tak payah orang minta ni kan Tak dijauhkan lah dia macam tu Kita bukanlah nak menunjuk ke apa semua kan Kita nak bantu orang Tunjukkan kita bantu orang okay, <laughs> Macam marketing kereta sewa ni Dia punya sejarah kan Dulu masa saya mula-mula buat Facebook tak ada, TikTok tak ada kan. So the only way untuk orang iklan tu adalah surat khabar. Okay. And then semua orang buat iklan surat khabar. So dia jadi macam tak dah jadi macam tepu. Sebab bila you buat marketing benda dan benda tu semua orang buat, so dah tak efektif. Okay, lepas tu masuklah ke Facebook. Uh, kan? Okay. So saya macam saya ni dia advance sikit. Orang lain masih lagi duk iklan dekat surat khabar, saya dah masuk uh, dah start guna Facebook. Uh, so bila kita boleh buat something different, kita akan pergi lah. Okay, and then yang geng-geng surat khabar ni semua start Facebook. Saya masa tu saya dah masuk Google Ad, Google Ads. Hmm. Masa tu Google Ad murah gila. Hmm. You spend RM30 you punya sale tu memang naik. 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 Tapi bila lama-lama yang saya punya pesaing ni dia pun start buat Google Ads. Ah ha, so dah tak efektif. Dulu kena spend RM30 RM300. Sekarang ni dia double. Dia bukan double lah, 10 kali ganda. Mungkin kena spend RM3000 untuk dapat sale yang sama. Tapi masa bila Google Ads tu dia dah start masuk zaman live. Facebook live pun semua. So saya pun buat Facebook live. Orang lain baru terkedik gigi nak pergi kan. Uh, tapi sekarang ni kalau you buat Facebook live memang tak boleh. Sekarang ni TikTok. So you kena ahead ke depan berbanding pesaing. Kalau you duk follow je apa yang orang lain buat, memang you tertinggal. Ke? Uh, belum berani bercakap live kan. Uh, so bila bila nak berani tu? Ah macam saya tanya ada kan. Jomlah kan. Ah uh, jomlah sharing pun Tuan, saya belum bersedia Tuan Wahi. Saya tanya, bila kau bersedia? Nanti saya beritahu, memang tak, kau takkan buat. Sampai so, sudah tak bersedia. Uh, kan? <laughs> ah, lah ni, sebenarnya tak susah pun. Nak tahu tak macam mana you nak pecahkan tembok tu? Uh, macam macam mana saya buat? Sebenarnya dah lama saya tak buat benda ni. Tapi benda ni sangat efektif lah kan? Ada tak nak tahu? Uh, nak tahu macam mana you nak berani buat live? Tak ada orang tak ada orang nak tahu, tak yalah. <laughs> tak ada tak tahu nak. Hanya kalau you nak buat live. Masalah ramai orang adalah untuk buat pertama kali tu je. Hmm. Uh, yang tu hmm. lah dia tak boleh apa semua kan. Sebab apa dia takut nanti orang cakap apa pun semua. Sebenarnya senang je. You buat Facebook group. You buat Facebook group. Dalam tu you seorang je. So you live dalam tu. Ataupun you panggil lah apa, pasangan ke suami, isteri ke anak. You buat dalam tu je. You buat sekali ah you cerita lah, hi nama saya nama saya Amy kan saya tinggal di KK saya buat kereta sewa you you live tu mungkin dalam 3 minit 5 minit dah stop cerita pasal you je tapi sebenarnya yang tengok tu you dengan geng-geng you lah kan okey yang yang kedua live you live you tunjuk rumah you oh, ni rumah saya Apa semua ni kereta saya ni saya cuci ni kebun saya kan 3 minit 5 minit dah Okay So bila you dah pecah tu uh, Yang live yang ketiga Barulah you live dekat open uh, Kan So you jangan fikir sangat Oh nanti orang cakap apa semua Sebab nak pecahkan benda tu je You cuba buat InsyaAllah boleh Saya buat macam tu Dekat saya punya team Kau buat group Kau buat live yang tu Masuk live yang ketiga Baru kau pergi cerita uh, Tak nak tahu tekan apa uh, Pecah je Tekan apa <tuk> Tekan je Butang live tu uh, Tekan je live lah kan Sekarang ni Facebook Dah tak efektif Haa Kita uh, kak buat Buat kat, kat TikTok tu Buat kat TikTok kan hmm. uh, Kalau you boleh buat tu Memang you akan pergi lah Sebab apa marketing ni You kena buat something Yang advance Berbanding pesaing. Kalau you buat benda Yang sama je Sama macam ikhlas What's up kabar <tuk> Haa uh, So kalau you masih dok posting Sebenarnya you Buat 5 tahun kebelakang Punya marketing Betul Haa uh, kalau ada orang Sabah apa semua kalau team sini yang yang berani buat live kan. Hai nama saya Amy. Hmm. Uh, saya pengusaha kereta sewa dekat Kota Kinabalu. Nak sewa kereta dengan saya, Contact saya. Hmm. Uh, ini saya punya ni lah. Uh, Kadang-kadang boleh buat cerita kan. Oh, Hari hmm. ni ada customer saya kan. Dia kena scam. Hmm. Oh, yeah. Kan? So, cerita. Hari-hari buat konten, buat cerita apa semua kan. Sebab apa orang suka dengan cerita. Hmm. Betul? Okay, ataupun, Amy, bila nak buat? Ataupun you tunjuk, you tengah makan, you makan apa. Eh, ni makanan special dekat Sabah. Siapa mana, siapa-siapa yang nak turun Sabah, perlukan kereta sewa, kontak saya. Kontak saya. Saya tunjukkan tempat makan yang paling best. Hmm. Ah ha, dia gitu. Faham <laughs> tak, Amy? Hantar. Hmm. Boleh ba kalau kau eh me? <laughs> kat sini. Siapa kat sini yang boleh live? Boleh live. boleh live lah kan. Kopi apa? Noi. Ha? Ada boleh tak lah live? Buat ya group kan. Buat group. Saya pun dulu malu. Dulu saya lagi lah teruk. Dulu tak ada live kan. Ha. Saya nak rakam video tu. Video tu lima minit je. Tapi saya ambil masa sejam. Untuk buat. Ha, rakam. Ha. Ih, tak best. Delete. Rakam. Delete. Rakam. Sekali delete. Sekarang ni banyak gila. Apps. Kalau you salah cakap pun tak apa. Boleh delete je pakai apps. Ha. You apa ni potong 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 hmm, ha. um, ambil video pendek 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 gabung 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 jadi satu video ha, uh, tu pun ada Saya... So, boleh boleh lie, tapi ada satu masalah tak ada orang nak tengok <laughs> ada masalah dia, dia punya, <laughs> ya. macam uh, tip lah kan kalau macam bila you live tak ada orang tengok tu you down tau Tu ada uh, kawan saya ni dia cakap okay, kau ambil seletik, kau tutup je button uh, line. Je. <coughs> hey, mata orang tengok uh, buat bodoh je. Bebel, Bebel dekat situ tak apa. Uh, dia ambil seletip dia ambil selitik. Jangan tengok mata berapa yang tengok. Dia tutup, <coughs> dia tutup. Dia tak tahu dia cerita kan. Ini <laughs> <And then, coughs> saya share sikit uh, story kawan saya. Uh, macam mana daripada live ni daripada sale dia tu nak meninggal dah nak tutup dah bisnes dia tu sampai last kita jumpa dia dia punya sale tu dekat 3 juta kan dulu dia ya rabbi setahun nak dapat 500 ribu pun susah company dia nak tutup dah tapi daripada live ni memang bisnes dia tu okey uh, ni real story real story tapi dia bukannya jual bisnes kereta sewa dia jual produk pakaian nak dengar tak cerita macam mana saya punya kawan ni daripada live ni dia boleh grow dia punya bisnes dia. Ha, kalau nak dengar cuba komen lima. Baru lima. <laughs> ha, ni kita sembang-sembang sebab <laughs> saya lebih suka guna story. Sorry. Supaya boleh faham. Hmm. Okay, kawan saya ni, dia sekolah tak tinggi tau. Dia sekolah sampai darjah enam je. Uh, and then dia ni, uh, dia kahwin dengan suami dia. Mak mentua dia ni ada uh, macam kedai jual kain pasang lah kan. Hmm. Dekat Kelantan dekat Pasar Siti Wang Khadijah. Hmm. Uh, siapa orang Siti Wang Kelantan? Biasa pergi tak Pasar Siti Wang Khadijah? So dekat tingkat atas tu ada banyak kedai-kedai jual-jual baju lah, kain apa semua kan. So kawan saya ni dia memang ada kedai kat situ. So dia kata, dekat Pasar Siti Wang Khadijah tu ada 700 kedai yang jual produk yang sama. So memang dia struggle dan dia terpaksa Uh, nak jual mahal tak boleh sebab apa orang lain pun jual benda yang sama dia terpaksa buang harga and then dia kata setahun dia nak dapat sale 500 ribu memang sengsara gila dia terpaksa pergi pasar malam buka bus jual Iben event buka event buka semua ha, ha. tapi nak dapat setahun 500 ribu memang sangat susah Baik bayangkan Betul. 500 ribu bagi dengan 12 sebulan 40 ribu je dia punya sale hmm. dia nak bayar sewa kedai lagi nak bayar gaji pekerja Gaji pun tak ada Adik dia dia Itu pun dia bayar gaji 500 ringgit sebulan. Hmm. Dia sendiri sampai Nak beli rumah pun tak boleh Bertahun-tahun Bertahun-tahun Dia buat benda tu Dah sepuluh <coughs> Sampai dia fed up Sampai bila dia nak Meniaga macam ni kan So Last kali dia pergi belajar uh, Masa dia belajar pun Saya pun pergi belajar juga And then dia cerita lah Dia belajar-belajar Pasal marketing kan Macam uh, Dia punya sifu eh, Kena ada lama web Kena ada sistem Kena ada ni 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 satu benda dia tak faham sebab dia sekolah tak tinggi tapi satu benda je dia, dia tahu hmm. live live oh live so balik tu dia live dia live je so dia live dia kata mula-mula hari pertama tak ada orang tengok yang tak tengok tu laki dia, dia tapi tak apa dia live dia live lah. tapi dia live ni betul-betul ekstrim dia kata dia live tu sampai rahang dia ni krem bercakap tak ada orang tengok pun laki dia tengok Okay. Esok dia live lah lagi. Dia live lah lagi. Ada orang tengok. Ada orang tengok. Tapi yang tengok tu, dia punya kawan-kawan yang kat kedai-kedai dekat tu. Hmm. Dan kawan-kawan tu start mengata dia. Hmm, oh, kata ni dia gila lah. Gila lah apa, -apa <laughs> semua kan. So dekat sini, cabaran dia bila you buat, akan ada orang mengata you, hmm. mengutuk kata you gila Betul. Apa, apa semua kan. Tapi dia tak peduli. Dia buat je. Dia buat apa buat. buat <coughs> masa. And then lama-lama dia buat... Uh, hmm. Mula-mula family dia, so orang pesaing dia, lepas tu orang start tengok dia punya view tu naik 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 naik, naik kan. And then masa saya pernah jumpa uh, masa seminar tu saya tengok <coughs> uh, dia punya team lah sampai beribu mata tengok. Hmm. Beribu mata kan. Okey. And then bila dia buat live, dia memang jual jual benjual, masa uh, lah, jual kain pasang kan. Kau kau jual. Oh, Okey. Masa masa tu dia live dekat dia punya kedai Pasar City orang Kadijah. Lah. Bila view dah banyak Sale dah banyak Dia tutup semua kedai tu Dia ada 12 kedai Dekat Pasar City Orang Ria tu uh, Mak metu dia lah Sewa-sewa kan 12 kedai Dia tutup semua Dia sewa shop lot Dekat shop lot tu Dia tingkat 2, Tingkat atas lah Tingkat atas So dia ada stock pun semua Dia memang buat studio lah Dia sampai uh, Ada 10 orang staff 10 orang staff yang berganti-ganti. Uh, sekali live dua orang Staff seorang live, seorang lagi tolong-tolong macam close kan. order. Close order. Uh. Esok akan ada lagi dua orang yang akan live. So dia rotate. Hmm. Uh, rotate tu semua. And then dia punya sale daripada 500,000 setahun macam baru ni kita jumpa dia 3 juta. Sekarang ni saya tak tahu lah berapa kan. Hmm. And then, bukan dulu dia yang live. Sekarang hmm. ni dia ada team dia. Dia ada team yang tolong hmm. live. Nampak tak effect live ni? Ha hmm. uh, kan. So macam dia live Dapat orang order kan Orang order apa semua Dia dapat database hmm. uh, Lepas tu bulan depan Tak payahlah tu Dia just uh, Cik nak order lagi tak Nak order lagi hmm. So kalau you buat live kan You boleh tunjuk You punya ni Nampak brand you apa semua Orang order <laughs> Macam sekarang ni You janji yang kan hmm. Orang boleh booking Satu Malaysia kan hmm. You hmm. ambil je Nak ambil database apa semua Then, Mungkin tahun Tahun depan punya raya You boleh ambil payment siap-siap dah hmm. Betul kan Raya haji Raya puasa cuti sekolah pun Christmas kan yeah, you ambil saja so -so. ha kan ya, <coughs> tu malu <laughs> dia tak sekolah tinggi pun hmm. Uh, tapi boleh buat so you all pun boleh buat Betul. Tapi ingat macam mula-mula tu tak ada orang tengok pun. Lepas tu yang tengok tu mengata dia, kutuk dia orang gila lah apa semua kan. <laughs> uh, lepas tu orang yang tengok tu mengata dia tu, tengok uh, je eh? tu. <laughs> Faham tak? <laughs> kan? Terbaik eh, bila nak buat tu? Bila nak live tu? Terbaik, terbaik kan? Hmm. Ah, ha, ada soalan ke? Tuan Wahid Ya? Yeah. Ah, ha, live TikTok saya dengar kena ada minima seribu orang ke kalau sebelum apa kita kita nak buat live tu. Minima ha, tuan dah berapa follower? Ah, ha, follower kan? Ha, ah, tuan dah berapa follower? Eh, ha, ha, hey, saya baru <laughs> baru je buka TikTok. Allah wakbar <laughs> Nak tahu tak macam mana nak tambah follower jadi seribu orang ha, Itu pun nak tahu Eh tapi sebenarnya sekarang ni Kalau you linkkan you punya TikTok tu dengan akaun TikTok shop Tak ada seribu pun boleh lah dah You buat lah akaun TikTok shop Jual lah apa-apa ha, nah, You linkkan you punya akaun tu You jual produk orang hmm. You boleh live Walaupun ada satu follower Eh, Tahu tak ni tak tahu tak tahu tak tahu nanti you tengoklah kat TikTok macam mana nak linkkan account TikTok you dengan TikTok TikTok, TikTok, TikTok Shop. Shop tapi kena install dulu seller center lah. oh gitu cara dia ha uh. yeah. tapi kalau you nak cara lama boleh juga ha uh. uh, you Follow orang Follow orang lah follow orang, orang follow orang. balik Orang follow balik Ha gitu Satu hari you follow 200 orang kan ha. Sebulan 6,000 orang 6,000 orang tu tak kalah Tak ada yang follow you balik kan Ha betul Minta oh, okay, okay, lah belas kasihan Follow saya balik Saya nak buat live Ha contoh macam <laughs> tu Tengok saya punya TikTok Saya follow orang 8,000 tau ha, Korang ni Dah power sangat tu Berapa banyak kau follow orang <laughs> Sombong kita follow orang hmm. kan Jangan harap orang nak follow kita je, kita hmm. tak nak follow orang. Kalau hmm. you, you all celebrity ke, uh, orang famous ke tak apalah kan. Tapi kita ni rakyat marhin, kita kenalah follow orang. Saya pun follow orang 8000 orang <laughs> tau. Kita bukan Aaron Aziz tuan. <laughs> kita <laughs> kami bukan nilopa. <laughs> Boleh? InsyaAllah uh, <tutuk> Saya, saya nak lah you all join ni Jangan saya sia lah, bayar RM300 tu besar tu so, You masuk, you belajar You buat, saya nak at least sebulan You boleh buat profit 10000 dan Saya bukan cakap kosong, memang ada team yang dah Betul, Memang dah buat 10000 sebulan proven. Memang benda tu menjadi uh, Cuma benda tu kadang ambil masa lah kan Ambil masa, <tutuk> macam uh, Kita ada team dekat uh, Sarike kan, Tuan Afrizul Tuan Frizo ni dia buat bisnes kereta sewa dah lama daripada tahun 2015. Dia start dengan uh, Myvi. Uh, masa tu dia tak join saya lagi. Uh, dia join pun tahun lepas je. Ya? Hmm dia sewa MyV lepas tu dia start tambah-tambah-tambah cuma sebelum dia join tu saya cakap saya tanya dia kenapa kau nak join aku kan hmm. masalah dia customer dia tak kualitilah hmm. yang orang kampung semua dan bila ada masalah dia tak boleh nak buat apa-apa so hmm. dia join bimetric and then kita ajar dia semua sekarang bulan lepas pun Sale dia 20000 lebih and then dia punya profit pun 13000 lebih kan hmm. dia punya hmm. dia punya video dekat setengah juta uh, orang view kan hmm. uh, sebab dia masih lagi sebab uh, dia kerja dekat Kementerian Kesihatan tapi bukannya kerja jawatan tinggi pun dia ni tukang spray nyamuk Aedes tu. So, hmm. Kalau kan yang apa dipanggil tu yang spray nyamuk tu. So kerja dia tak adalah berat mana kan tapi dia ada syarikat senam bahat, dia ada pekerja dia, dia ada kedai used car dia, dia ada kedai hmm. untuk insurans apa semua kan. And then sebulan untuk kereta sewa saja 13000 dia punya profit. Mana nak cari kan? Ha, hmm. Tapi benda tu ambil masa. Dan dia buat kat Sarikir Sarikir tu bukannya Bandar besar pun hmm. Sarikir ha. tu Umpama macam mana Nak kata Macam Azam kan ha. Dia Tibu berapa ratus kilometer Kucing berapa ratus kilometer Jauh ha, Pest control, control. Ha. Tapi dia ha. memang Yang Dia Pembantu Inspektor kesihatan Kerja dia tu Yang spray nyamuk edis ha, kan? So Kalau dia boleh you all yang duduk kat bandar-bandar ni lagi lah boleh. Betul. Ada lagi kita punya team, dia orang Senanjung, kerja kat Sarawak. Tapi dia buat sale dekat KL Selangor. Hmm. Uh, sebulan sebulan dalam RM20,000, dalam RM30,000 uh, dia punya sale kan. Komisen dia RM8,000 ke ke RM11,000 sebulan. Hmm. Uh. orang duduk kat Sarawak, buat bisnes saya ambil booking dekat KL Selangor kan sebulan 8000 ke 11000 hmm. yang you all ni duduk kat Senanjung kalau <laughs> tak boleh buat kan Mandu uh, malu <laughs> lah, kan orang orang Sarawak peniaga kat sini si Arbani tu orang, orang Sabah, selama. duduk, duduk Senanjung. Senanjung sebulan hmm. boleh buat uh, 20000 30000 ha, uh, <laughs> So dia orang luar boleh datang sini apatah lagi orang sini yang boleh buat kan ha. Uh. So insyaAllah benda ni boleh. Cuma kena usahlah. lah. Abang Ani tu pun uh, dia start join bulan tahun lepas ya. Uh, sebelum tu dia dah buat tapi bila dia buat seorang-seorang banyak problem lah. Uh, saya grab driver full time. Boleh tak ada masalah kan. Kita ada je Tuan uh, tuan Sulaiman. Dia pun grab driver. Uh, tapi dia berani lah. Memang buat live dan semua kan. Berani. Berani. So kena sambil-sambil grab buat grab tu live lah. Ha, kalau boleh lah kan. Hmm. Ha, habis tak ada kerja lah buat konten, buat video apa semua kan. Ha, paling penting hmm. ha, setelkan tujuh langkah tu. Boleh. Dia sebenarnya bisnes kata semua ni very simple je. You buat Facebook page, you buat Google, you buat iklan. Hmm. Ha, kan? Yang pasal sistem tu hanya membantulah. Hmm. Ha, yang lah yang lemah badan tu. So tak ada masalah kalau you tak boleh, tak boleh buat, lah. you fokus dekat mana yang you kuat. Mungkin Betul. you pandai uh you pandai you ada kawan, -kawan WhatsApp apa semua kan you fokus dekat mana yang you kuat ha uh. sewa kereta untuk geng e-hailing uh, e-hailing macam kebanyakan jemaah ni dia orang tak supply dekat e-hailing sebab apa dia orang lebih suka sewa hari-hari betul tapi kalau ada orang nak sewa untuk e hailing <coughs> uh, saya ada kawan dia memang fokus Sewa kereta dekat e lah Dia kata nak bagi komersial Sampai sudah Dia tak bagilah Tapi tak tahulah Dia tak close ke apa kan uh, Ada je company yang Sewa untuk e -hailing. Alright Ada lagi tak soalan? Saya tahu you all Ada soalan banyak uh, Dan saya target pun uh, Kita boleh spend Dalam 2 jam Tapi kalau you stay Ada soalan tak apa Tanya je dalam grup uh, Whatsapp uh, Tanya saya boleh Tanya Puan Shelley pun boleh kan? Tanya Helena pun boleh Alright <coughs> Dalam satu area tu Dah ada GM Hub, tak ada masalah ke Untuk GM baru untuk buat area Sama? Tak ada masalah uh. Rezeki Allah yang <laughs> Allah yang bagi Okay, tak bukan manusia <laughs> Konsep hmm. uh, GM Hub ni Dia macam sama macam uh, Bisnes takafu Bisnes insurans kan So macam syarikat insurans ni Siapa-siapa nak jadi agent Boleh je daftar apa semua, hmm. ikut syarat lah kan uh, Dekat satu-satu tempat tu berapa banyak pun tak ada masalah. Memang insurans dia nak ramai agent. Hmm. Tetapi, let's say lah ada 100 agent. Bukan semua agent tu betul-betul. Saya pun agent takafu juga. Tapi saya tak promote. Saya hmm. tak jumpa klien, saya tak promote kan. So, saya tak dapat lah hasil. Tapi ada agent yang masuk training, belajar, jumpa orang, contact, whatsapp pun semua kan. Hmm. So, dia dapat. So, dekat sini tuan-tuan, banyak mana pun yang penting you usaha. <laughs> hmm. Kalau you masuk, you tak buat, you goyang kaki memang tak dapat. Betul. Ha uh, kalau 100 orang tu mungkin 20 orang je yang buat. Ha uh, so siapa buat dia dapat. Ha hmm. uh, kalau you masuk tunggu apa semua you marah. Oh dah hmm. ramai apa semua kan. Saya pun boleh marah juga dekat company ya, ke dah ramai. Ha uh, company tu pun boleh marah saya kau buat ke tidak? Ya. Kau marketing ke tidak? Kau jumpa orang ke tidak? Kau telefon orang ke tidak? Buat appointment ke tidak? Tak ada. Ha <laughs> uh, tak ada ke? <laughs> <laughs> so Konsep gridmatik ni sama je macam takaful insurans. Kita ada 1000 lebih, mungkin 200 orang je yang betul-betul serius. Betul? -betul, betul? Ha, saya pun uh, ada jadi ejen produk uh, kesihatan. Saya ada 900 ejen, tapi 900 orang tu bukan semua pun buat. Ha, ha. Mungkin 20% je. Daripada 20% tu mungkin 10% saja yang betul-betul buat. Ha. So tak semua orang. Ha, siapa usaha dia dapat, siapa yang tak usaha tak dapat. Banyak je kita punya ejen kan. Betul. Tak gerak pun. Ha. Tanya kau ada buat marketing ke? Tak ada kan. Faham tak? Dan cerita pasal persaingan ni. Saya punya mentor selalu uh, pesan kat saya lah. Saya dulu pun selalu juga cakap dia. Susah lah dok kan. Sekarang ni terlalu ramai orang buat kereta sewa apa semua kan. Hmm. So orang main harga apa semua. So saya punya mentor cakap. Uh, semua, semua orang makan nasi. Tapi dia tak makan kat kau. Kenapa? Dia tak nampak kau. Ha, tak nampak aku. Terus, saya pun pergi belajar-belajar. Baru saya faham. Hmm. Contohlah dia bagi kedai makan kan. So dekat tempat you all ni pun ada kedai makan. Tapi you tak makan semua kedai makan. Betul. Saya pun kita ni sini kan. Uh. Saya kat Sepang ni ada banyak kedai makan tapi saya tak makan dekat semua kedai. Saya pilih yang kita, mana kita suka. kita makan dekat mana yang kita suka. Kenapa kita suka kedai makan tu? Sedap, layanan bagus, bersih. Ha uh. dia macam tu. Uh. So kita pergi dekat mana yang kita nak. Hmm. Alright. So customer kereta sewa pun Bukannya Dekat tempat tu Banyak company car rental Tapi customer ni Dia akan pilih Siapa yang dia nak Betul Kenapa Of course lah kereta bersih Kolayan bagus Apa semua kan Ha, uh, kan Lepas tu harga price, Harga kadang-kadang Harga tak mainkan peranan Macam uh -uh. kita Kita macam uh, Kalau bab makan Kita tak pilih Haa uh, Jadi kita... kita memang suka Tempat tu eh, Makanan sedap Tempat bersih Apa segala benda kita memang suka Memang kita tak berkira Tentang harga Sebab kita mampu ah. So kalau macam kedai makan tu Dia fokus customer yang ada duit Dia akan dapat macam tu lah. Tapi ah. Ada orang tak mampu ah. Suruh pergi makan Dekat medan Kwan kan Sekali makan RM200 Memang orang tak ada duit Dia takkan pergi ah, Sama juga Kalau you fokus dekat orang Tak ada duit You nak sewa kereta mahal dia tak boleh Betul ah, Tapi kalau hmm. you fokus dekat Customer yang ada duit Yang nak kualiti Yang you layan cepat apa semua. Kita tak kisah Pataz. pun pasal hal tu tu. Uh. Uh. Tapi kalau kau yang pergi mana-mana restoran yang kegemaran kita, belum kita sampai makan dah siap. Kita hmm. sampai dah terhidang lah. Yeah. <laughs> dia sampai macam tu tau. <laughs> Faham tak? And then kita tak perlu nak kadang-kadang uh, kita kita tak perlu nak bagi tahu apa kita suka sebab dia dah tahu dah apa benda kita suka. Aku <laughs> so, nampak mentos saya cakap, orang tak pilih engkau sebab orang tak nampak engkau. <laughs> so macam mana you nak bagi orang nampak you. Ha hmm. uh, kan? So you boleh buat cara lama, iklan kat surat khabar, hmm. you boleh post dekat Facebook, you boleh uh, buat iklan Google Ads, you boleh buat live dekat Facebook, you boleh buat live kat TikTok banyak channel. Ha uh, so macam mana you nak bagi orang nampak? <laughs> kan? Sekarang ni yang paling powerful TikTok live lah, tapi hmm. mungkin 3 tahun lagi TikTok live dah tak boleh dah. Ha, mungkin kena. dah tak power dah, mungkin ada benda lain-lain lagi. So kita kena follow follow trend lah kan. Ha, yeah, uh, you kita tak boleh ketinggalan zaman. You buat benda lima tahun ke belakang kan. Lepas tu you expect boleh meletup. Memang susah lah. Eh, pahal tak ni? <laughs> <laughs> Faham ke? Eh, hey, you uh. okay ke sesi macam ni? Sebab apa saya lebih suka macam kita bercakap bersembang. Walaupun kita rasa macam bercakap dengan dinding. Tak nampak muka you all. <laughs> kan? lagi saya suka ambil uh, story. <laughs> Uh, macam mana Saya punya kawan ni uh, Ada dua story lah uh, Macam uh, Kawan saya ni Macam mana dia Menghadapi masalah persaingan Bisnes dia tu Dah nak melengkok dah Apa semua And then dia buat benda ni Bisnes dia tu meletup Okay Ada dua story ya Kita uh, 10 cepat, minit Kena cepat sikit lah Story boleh dia. Lah, dia Boleh tak saya <laughs> share dua story ni Dan story ni mungkin You boleh belajar something lah kan Alright Kalau ada Cuba komen 6 nak dengar Kalau nak dengar Tak nak dengar Okay Story pertama uh, Kawan saya ni Dia ada masalah Persaingan Tapi dia bukan Buat bisnes kata sewa pula Dia buat bisnes uh, Wedding uh, Wedding ni Macam dulu kita nak kahwin kan hmm. Kita masa tu tak ada duit Kita hmm. cari Siapa yang offer murah lah kan Betul Okay sama je Orang nak kahwin Dia akan cari Mak andam Wedding planner yang murah-murah kan So kawan saya ni Dia buat bisnes wedding Dan wedding ni Terlalu banyak persaingan dan dia kata Kalau dia nak Jual package tu Kalau nak jual package 10000 ke atas Memang sangat susah ha, Biasanya dia punya package tu Dalam 7000 6000 je tu lah. Kalau dia offer Harga lebih daripada tu Memang dia tak akan dapat uh, Dia punya customer Akan pergi dekat Wedding planner lain lah So dia terpaksa buat macam tu Dan bila dia buat macam tu Dia punya margin tu Tak besar Kerja memang penat Nak kena hias ni lah Nak sediakan catering lah Apa semua Kadang-kadang tolak-tolak lah Tak balik dan dia kata dia lah. Bila dia dapat job, kebanyakan job dia tu hanya dekat rumah. Hmm. Alright, dekat rumah. So, uh, apa yang dia buat adalah dia nak jual package yang 20,000. Kan, ha, RM20,000. Kalau dia jual paket RM20,000, lagi nampak best sikit lah dia punya margin kan. Hmm. Tapi kalau dia nak offer RM10,000 kat atas, memang tak boleh. So, apa yang dia buat adalah, <coughs> customer datang nak nak gunakan dia punya servis tu, Okey tak apa. Kau bayar aje, uh, bayar aje 7000 8000 kan <coughs> package tu. Tapi servis yang dia bagi tu sama macam 20000. Alright. So customer pun dia dia kata okey, uh, you, you nak guna kita punya servis kan. Tak apa, uh, bayar aje 7000 8000 dia buat. Tapi apa yang dia buat tu sama macam 20000 punya package. So bila hari wedding tu yang dia punya pengantin tu seronok lah Dapat dia punya Nampak macam Memang kira wow. wow lah kan So Yang tetamu-tetamu yang datang ni Memang uish, Hebatnya dia kahwin kan eh. Padahal kawan tu bayar berapa ribu je hmm. Dan Kawan-kawan uh, Pengantin ni Kebanyakan dia tak kahwin lagi So kawan-kawan dia cakap Eh nanti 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 Kita orang kahwin Kita orang nak pakai lah Kau punya Wedding planner apa semua kan Boleh tak bagi nombor telefon apa semua So dia pun Contact lah yang wedding Apa pengantin dia cakap Eh banyak kawan-kawan saya nak Nak guna you punya service Sebab apa dia orang Terpersona dengan you punya package kan uh, Boleh nak pakai Saya punya service ni Tapi Sebenarnya yang ni Harga asal dia 20000 Tapi saya bagi promosi kat you lah You bayar ni kan uh, Tapi kalau kawan-kawan you nak Pakai kita punya package Tak boleh lah kita bagi harga ni kan dia, Kalau dia nak Dia kena bayar rm so, dia, Yang pengantin dia cakap Eh ni um, Yang saya dapat ni promosi Tapi kalau you nak sama pakej macam ni harga dia 20000 yang kawan-kawan dia -kawan tak kisah tak kisah sebab apa janji aku nak kahwin macam ni konsep dia hmm so dia orang start booking pun semua booking pun semua and then <coughs> dulu masa yang uh, dia buat kan and then bila orang berebut nak guna servis dia ha, dia start jual lah 20000 punya pakej kan? dan dia start buat uh, wedding tu dekat Dewan dulu dia kena buat dekat rumah sebab apa nak cut cost ha, tapi siapa yang bayar 20000 dia buat kat Dewan apa semua And then bila dia buat apa semua. And then. Uh, customer dia. Mula-mula orang biasa-biasa. Ha, lepas tu dia start dapat Datuk. Datuk Sri lah. selebriti lah. Macam-macam. Tang seri lah. Mm. Semua. Dia start dapat customer-customer yang ada duit. Okay. Then dia orang ni memang tak kisah. Lepas tu dia pandai tau. Macam orang ni kahwin. Orang ni kahwin. Lepas tu nanti tak lama tu. Dia beranak lah. Nak buat majlis. Akikah lah apa semua. Lepas tu ada wedding suami lah. Wedding isteri lah. Oh, sorry. Uh, birthday. Birthday suami, birthday isteri. Marah nanti wedding. Birthday, birthday anak lah. So, dia dah tahu dah. macam klien dia ni, okay, uh, birthday dia, birthday ni ada uh, apa akikah ke apa semua, dia akan aturkan dia. So, tahun depan punya punya jadual dah penuh dah. Dan harga dia tu memang kalau kau nak guna aku jenis servis memang RM20,000 kat atas. Itu cara dia naikkan harga. Dia uh, dia offer dulu harga promosi bila orang berebut-rebut nak guna dia punya servis dia naikkan harga. Okey itu cerita pertama lah. Macam mana dia nak menang persaingan. Yang kedua saya punya kawan juga uh, dia buat uh, bisnes tuition. Hmm. So sebelum tu memang bisnes dia tu dah nak meninggal macam nak tutup dah memang tak balui. Mak bapak hantar anak-anak dia orang dekat pusat tuition dia. Lepas tu nak minta payment ya Rabbi punya susah. Padahal dia charge tak mahal pun RM30 RM30 hmm. gitu kan hantar anak lepas tu nak minta payment memang ber, memang berpeluh kan so tak balui dia nak tutup dah uh, so dia pun pergi belajar sama juga saya belajar dengan dia kan and then saya tengok macam mana dia buat kan hmm. so dia ni memang bila orang datang belajar dekat pusat tuition dia ni memang mengajar dengan bagus so budak ni kalau macam dulu fail masuk pusat tuition dia akan score memang dapat A tapi kesilapan dia dia tak pernah minta testimoni uh, Student dia Alright uh, Nanti saya jawab soalan ni eh Okay So Apa yang dia buat adalah Dia start rakam video Okay So macam budak ni dulu Result dia teruk Apa semua Lepas, tu, lepas uh, masuk tuition dia Budak ni score kan lah. So dia cakap Adik uh, Sekarang macam mana adik uh, Adik punya result Oh Alhamdulillah Saya dah sekarang dapat A Dulu saya teruk Saya tak pandai apa semua hmm. So dia rakam video dia Rakam video kan dia rakam ni bukannya rakam biasa-biasa. Dia sampai dia kumpul 500 video testimonial. So bila dia ada video, dia gunakan video tu untuk marketing pun semua dan hmm. macam uh, parent yang dekat kawasan tu nampak ah, eh, aku hantar uh, anak aku dekat pusat tuition ni anak aku daripada tak reti pandai. So mak bapa mula berubah-ubah nak hantar anak dia orang dekat pusat tuition dia. Dulu dia cas RM30, memang orang tak nak bayar. Tapi bila ada dia ada result, ada testimonial, orang berubah-ubah. Sampai orang cakap Okay aku bayar setahun terus Seribu Aku sanggup Sebab apa aku nak hantar anak aku Dan sebenarnya bukan pasal harga tau Sebenarnya mak bapak budak ni Dia pandai main emosi Ha kan Kau hantar Mak bapak budak ni Kadang-kadang dia Dia nak Dia tak nak orang hina anak dia ha, Dia nak Dia pergi jumpa Family ke Raya apa semua Dia nak orang puji anak dia Kalau orang kata anak dia tu bodoh Memang dia pantang lah ha. So Ada orang yang dia nak anak dia ni pergi pusat tuition belajar dapat A e. dan bila dia pergi jumpa kawan-kawan, "Wei, anak aku pandai." So bukannya pasal harga tuition tu, dia nak emosi dia, tu, dia nak orang puji dia. Yeah. Ha, kan? So kereta sewa pun sama juga. <coughs> dia orang boleh je sewa kereta murah-murah. Ha, tapi kalau macam a uh, sewa murah-murah dapat sebi yang teruk kan? Bukannya pasal harga tu. Kadang-kadang kalau macam saya kan, saya pergi travel. Sewa nak jimatnya basal, sewa kereta murah tiba-tiba dapat kereta condition dia teruk, servis teruk apa semua kan. Dia punya emosi tu, ha, powerfully bising, lah. Oh, apa lah kedekut apa <laughs> semua sebab kereta. Kita nak cuti tau. Ha, saya saya tak nak emosi tu. Saya nak kalau boleh aku travel, aku dapat kereta elok, dia happy apa semua. Tu. Ha. Kan? So macam begitu. So you kena pandai main emosi daripada story ni, ha persaingan, ha result, uh, And then yang pasal uh, yang tuition ni Result Testimoni. Testimoni kan. Hmm. Faham Dia tak? Melibatkan emosi. Uh. Faham tak? Setakat ni berapa maximum sale Jack Mahab yang hanya buat sale melalui affiliate link? affiliate tu you jangan <laughs> you jangan peduli. Affiliate tu untuk customer je. Itu customer. Uh. <laughs> you ada account you hasing tau yang itu uh. customer. Dan saya tanya ada je open affiliate semua. Tapi benda free ni orang tak appreciate pun. Dia dia macam ni uh, sistem kita ni adalah untuk memudahkan you uh, memudahkan dan ini adalah salah satu filtration kita uh, so uh, tak kisah you guna ke uh, untuk untuk apa melalui link tu ke atau apa tapi dia memang mudahkan you mudahkan proses you Mudahkan pembayaran mudahkan you untuk create uh, apa rental agreement so itu yang kita Create. Sebab yang tu kita memang buat khas sebagai kita sebagai pengusaha kereta sewa dan kita juga buat sistem yang sama dekat dalam tempat yang sama khas untuk customer bagi mudah dia untuk uh, apa ni? Untuk booking semua dan dia juga boleh jadi affiliate. Uh, dia macam tu je. Kita ada uh, kira rekod tertinggi lah yang saya dapat. But saya tak tahu masing-masing kalau dia orang tak cakap saya tak tahu. Hmm kita ada seorang jemaah Dia tak ada kereta pun. Dia hmm. hanya jadi ejen je. Hmm, betul sebulan dia punya sales 160,000. Komisen dia 50,000. Hmm. Dan uh, tapi dia dapat tu sebab apa dia spend Google Good. Ad yes. sebulan 12,000. Ah ha, dia dia bayarlah, dia bayar buat ads. Dia memang pandai 12, buat 12, ads ha, lah. Dia macam memang itu. pakarlah 12,000. <coughs> dia 160,000, komisen dia 50,000. Tolak 12,000 pun masih ada untung lagi kan. Tapi dia jawab sendiri lah. Dia banyak manual juga apa semua. Ha. Uh, untuk servis siap driver ni, yang ni dia, kita panggil shuffle lah. Hmm. Uh, shuffle, uh, dekat kita punya website pun ada. Shuffle hmm. ni dia, cara kira dia, harga sewa sehari. Har -harga, plus sewa hanya, uh, harga sewa kereta. harga sewa uh, kereta, publish rate. Let's say lah customer tu nak sewa. Uh, Beza contoh. Beza kan? Beza harga RM160. Hmm. Okay, driver RM150 upah dia lah, kerja 8 uh, office hour je pukul 8 sampai pukul 5 lepas tu minyak tu kita setlah RM100 sehari kan so 160 campur 150 campur RM100 okey driver tu hanya kerja office hour kalau dia nak pergi uh, extra jam kena bayarlah RM20 uh, sejam hmm lepas tu kalau macam customer ni dia outstation kan uh, dia nak pergi pusing Malaysia apa semua so dia kena bayarlah uh, outstation fee RM100 RM1 tu driver tu nak pergi check-in hotel lah. Hmm. Uh, you boleh tengok dekat website, you tengok Shafoo uh, Service servis. Hmm. Uh, cara kira semua ada kat situ. Boleh lah? Ha? Okay, kita dah pukul 11 malam, saya tahu you all ada soalan. Kalau ada soalan tak apa tanya je dalam group. Nanti kita cuba bantulah. Alright. Hmm. So boleh kita habiskan kita punya sesi ni tapi sebelum tu kita nak ambil gambar boleh tak? Boleh. Uh, hmm. kalau nak buka kamera pun boleh. Okay, Pukul orang 30 orang. Dah kurang lah ke mana Dah tidur dah yang lain Ada nak? Okay kita ambil gambar uh, Kalau nak pasang kamera boleh Alright Ah uh, Buka kamera Buka kamera kalau hmm. Sekejap eh Alamak screen share pula Janganlah share Janganlah share Siapa yang Okay Okay kita ambil gambar Right, one, two, one, two, three. Kali, oh ada dua page lah. Ya. Yeah. One, two, three. Alright. Alright. okay, jumpa lagi. Kita habiskan kita punya sesi dengan kiraan. Tiga, dua, dua satu. satu. Bapak, Bapak, Bapak,